بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Alhamdulillah tuan-tuan dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Syukur kerana kasih sayang Allah Subhanahu wa taala yang sentiasa menyayangi kita. Dia sayang kita lebih daripada sesiapa pun yang sayang kita. Hari ini kita semua dalam hidup kita nak dan Allah kita nak supaya Allah sayang kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian dalam kehidupan ini pertama sekali untuk kita menjadi kaya yang sebenar-benarnya di sisi Allah. Kaya yang membuat kita bahagia di dunia dan akhirat. Sebab apa makna kalau kita memiliki satu dunia tapi hati kita resah, tak tenang. Kita susah hati, sakit jiwa. Dan jadi sakit jiwa hari-hari. Jadi kita nak sebenarnya dalam hidup ni ialah ketenangan, kebahagiaan, kegembiraan. Kita nak Allah sayang kita. Jadi untuk kita menjadi ramai orang, kita usaha berbagai bagai jalan dalam hidup. Kita usaha ikhtiar macam-macam cara dalam hidup. Tapi selalu manusia tak nampak yang memberi jalan ikhtiar ni ialah Allah SWT. Yang memberi ikhtiar dalam kehidupan ni ialah Allah dan yang memberi hasil daripada ikhtiar kita pun ialah Allah Subhanahu Wa Taala yang memberi jalan tu ialah Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian untuk kita tuan-puan semua ada keinginan macam-macam termasuk saya kita semua ada keinginan, kemahuan, kehendak, kita ada cita-cita dalam hidup. semua ada. Tapi segala cita-cita, keinginan, kehendak kita tak ada siapa yang boleh beri melainkan Allah yang boleh beri cuma Allah Subhanahuwataala orang biasa dia selalu mencari dunia ni cuma darul asbab sebab tu bila manusia cuma nampak darul asbab usaha begini dapat begini usaha begini dapat begini maka manusia akan bila nampak sebab benda jadi bila kita nampak benda duit harta kita bertambah kita rasa kita semakin berjaya tetapi bila kurang, kita diuji dengan kekurangan duit, kita diuji dengan masalah dan perniagaan, Bila kita diuji dengan dengan masalah keluarga, diuji dengan keinginan kita yang belum dikabulkan, maka kita mula rasa hidup kita mulai musnah, merudum. Hidup kita rasa makin sempit, rasa berat. Sebenarnya tidak, sebenarnya tak pun. Dan dalam keadaan kita rasa macam nak mati ni Kita check Alhamdulillah kita masih makan lagi ha, Cuba tuan puan check ha, Masih makan lagi ha, Orang sakitkan hati kita Umpat kita Fitnah kita Jatuhkan kita, kita Alhamdulillah Sebenarnya kita masih makan lagi ha, Alhamdulillah kita ada isteri kat sebelah kita Kita tengok isteri kat sebelah Tengok suami Oh ada lagi suami si kat sebelah Alhamdulillah ada anak-anak lagi Yang belum kahwin Ada mak ayah kat rumah Ada ibu Ada ayah kat rumah jadi ada masih kita ada masih ada kehidupan. Jadi tuan-tuan sekalian, kita masih ada semua sekali. Kan ha, kita ada macam-macam nikmat yang Allah beri dalam hidup. Untuk tu kita tak hilang apa-apa pun, tak hilang apa-apa pun. Ha, jadi sebab tu dalam hidup ni pertama sekali yang mesti tak boleh tinggal untuk Allah kayakan hati dan kayakan kehidupan kita dengan sebenar-benarnya. Pasti Allah kayakan kita. Pasti Allah penuhkan hati kita dengan ketenangan, kebahagiaan. Ha, tak ada siapa yang boleh beri tenang melainkan Allah. Tak ada siapa yang boleh beri rasa bahagia melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang boleh beri cuma semua sekali cuma Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang boleh beri. Ha, yang boleh beri ni cuma Allah. Dan satu hadis ha, kutsi di cerita apa? Allah dalam satu hadis ha, di cerita, cerita dalam Falak Sedekah. Ha, dia kata Allah simpan kekayaan dalam Manusia mencari kekayaan adalah harta yang banyak. Tapi kata Allah, kami simpan kekayaan dalam sifat kona'ah. Kona'ah ni, kita merasa cukup dengan apa yang kita ada. Tapi tak ramai orang yang nak rasa macam tu. Tak salah untuk kejar apa yang kita tak ada. Ha, tak salah untuk kejar apa yang kita tak ada dalam hidup ni. Tak salah tuan puan nak kejar apa pun dalam hidup, tak salah. Tapi salah kalau tak menghargai apa yang ada dalam hidup. Ha, tak salah nak kejar apa pun. Kita ada keinginan. Allah yang beri keinginan itu ini tapi salah kalau kita tidak menghargai apa yang kita ada dalam hidup kita. Untuk tu belajar menghargai apa yang kita ada dalam hidup. Untuk Allah beri kita lebih lagi dalam hidup, kita hargai apa yang kita ada. Kita hargai apa yang kita ada. Untuk tu pertama sekali untuk jadi kaya bukan mesti tambah duit dulu, tambah rumah, kenderaan. Tapi yang pertama sekali untuk menjadi kaya, kita mesti miliki hati yang kaya. Hati yang luas, lapang. Hati yang tenang. Jangan ada sifat dengki pada orang lain Orang yang dengki pada orang yang berjaya Dia tak boleh berjaya Orang yang dengki pada orang yang senang Dia tak boleh senang Orang yang dengki kepada kesenangan kekayaan orang lain Dia tak akan jadi kaya Orang dengki pada kesenangan orang Dia tak akan dapat apa-apa pun Untuk tu jangan ada perasaan dengki Jangan ada perasaan dengki Man, Rasa syukur selalu Bahagia bila tengok orang bahagia ha, Tengok orang Berkahwin, bahagia tengok orang dapat anak bahagia walaupun kita belum ada tengok orang lain diberi nikmat pekerjaan bahagia tengok kawan-kawan dapat jawatan yang baik bahagia walaupun kita tak dapat ah itu tandanya kita akan diberi rezeki yang sangat sangat banyak dalam hidup kita tapi orang yang selalu dalam hidup tidak memiliki hati yang bersih kan dia penuh dengan kedengkian benci khianat orang lain ayo tuan puan jauhkan sifat ni jangan ada sifat khianat dengki bermusuh dengan orang lain kita jauhkan Ha, jangan rasa dengki ha, Jangan rasa Rasa dengki pada orang lain Nanti bila kita dengki pada orang Kita tak bersyukur Apa yang kita ada pun Allah tarik Apa yang kita ada pun Allah SWT tarik ha, Ada satu abang raja Saya selalu sebut kisah dengan adik dia Adik dia ni cuma orang biasa-biasa Dia selalu zikir Semayang baca Quran, Buat dakwah Bagus dia kuat buat dakwah Semayang Buat baik Abang dia raja yang besar Abang dia rajin besar Jadi abang dia pergi tengok dia Abang dia kata Engkau ni semayang je Buat baik Kamu begitu begini Tapi aku tak nampak Apa benda ada kat hidup engkau ni Tak ada apa-apa pun Dia kata Abang saya boleh Buang air kecil dengan baik Kalau orang mensyukuri hidup Buang air pun Satu nekmat daripada Allah Sebab ada orang Tak boleh buang air Buang air susah Sakit Buang air besar sakit Pun jadi masalah Pun satu Rahmat atau ujian dalam hidup Satu rahmat dan ujian dia kata kat abang dia dengan penuh selamba bang Saya boleh buang air dengan baik Kata abang ni hey, Ya Allah Buang air Buang air kecil Memang semua orang boleh Bukan kau seorang je boleh Semua orang boleh Kata adik dia Tak bang Tak semua orang boleh Tak semua orang boleh Abang ni balik istana Bila abang ni balik istana Dia balik-balik Dia tak Allah takdirkan Tak boleh buang air Bila kita syukur Allah tambah Kita kufur Mula tak mahan kat ia Apa yang kita ada Dia tak menambah Apa yang tak ada Bahkan apa yang kita ada pun Allah tarik Allah nak tengok bagaimana kita menghargai apa yang Allah beri Sebab tu seseorang diberi nikmat yang banyak dalam hidup Bila dia banyak membantu, menolong orang lain Dia banyak semakin menyayangi keluarga Dia semakin sayang orang miskin Dia sayang anak yatim Tengok orang dia rasa sayang Orang ni Allah beri dia rezeki yang banyak Allah beri dia kemudahan membantu memimpin manusia dengan kebaikan. Ada orang diberi tapi dia tak dapat buat apa faedah pun manusia yang lain. Untuk tu jangan dengki mana-mana orang. Mungkin bagi kita benda tu kecil. Tengok orang miskin, jangan keji orang miskin, anak yatim. Untuk kita mungkin nampak benda tu macam uh, seringgit, dua ringgit. Tapi buat orang miskin, seringgit, dua ringgit tu besar. Kan? Jangan keji orang lain. Seringgit tu besar untuk mereka. Dua ringgit tu besar untuk mereka. Sebab tu tuan-puan tengok kat mana-mana kan, tepi jalan, orang kedai-kedai, orang berniaga. Uh, tak semua orang nasib dia sama. Tengok dia rasa sayang, kesihan kadang-kadang ha, sapu je kan tak semualah kadang terampas barang-barang anti -barang, ha, tepi jalan kena tutup kan kedai-kedai ha, kena sita bagi orang tu rezeki dia tu sumber hidup dia untuk tu tu ha, kita sebagai contoh kita diberi diberi apa-apa diberi kuasa kuasa kita digunakan untuk memudahkan orang lain Allah akan tanya kuasa yang Allah berikan kita Allah akan tanya contoh tuan-tuan pegawai mana-mana ketua mana-mana kuasa yang kita ada bukan untuk menghancurkan hidup orang tapi kuasa yang kita ada untuk memudahkan hidup orang lain, memudahkan hidup orang lain. Kita beri kemudahan pada orang lain. Dan ha, kita diberi tanggungjawab, Dan kita dapat gaji dengan tanggungjawab kita, kita memudahkan urusan orang lain. Mudahkan urusan orang miskin, anak yatim, mudahkan urusan hidup orang lain, jangan susahkan hidup orang. Tuan-tuan tahu tak orang, -tuan, orang yang masuk syurga orang yang memudahkan urusan orang ramai. Yang kita jangan susahkan urusan orang. Ha, walaupun yang kecil-kecil mana tahu sebab kita tolong satu orang pakcik tua, kita hemat dia. Sebab tu Allah ampunkan kita masuk syurga, siapa tahu. Sebab kita tolong orang yang miskin, kita dah beri kuasa tanggungjawab, dia perlu jumpa kita. Kita mudahkan dia. Zaman hari ni banyak saya jumpa kawan-kawan. Kadang-kadang pergi mana-mana, semua pakai pakai rasuah duit. Bila dapat rasuah, cepat jalan. Tak ada duit, buat-buat ha, lambat, buat susah. Itu ini. Tujuannya supaya saja lambat-lambatkan supaya orang tu datang menghadap ha, jumpa pengarah besar bagi duit terus boleh jalan tu sifat dunia ni tapi kita orang beriman tak kita akan bagi duit saya mati pun tak apa saya mati pun tak apa tapi nak bagi duit pada orang minta maaf sebab so, Nabi SAW bersabda orang memberi rasuah dan mengambil rasuah kedua duanya dalam neraka kedua-duanya dalam dalam neraka orang yang memberi rasuah dan mengambil rasuah kedua-duanya dalam neraka orang yang memberi rasuah dan menerima rasuah kedua-dua dalam neraka jangan hidup dengan keadaan hati yang Hati yang kotor jangan dengki orang lain. Anda kena hati bersih untuk kita jadi kaya ni kena hati bersih. Kaya dengan kenikmatan, kebahagiaan, ketenangan, bahkan kaya dengan duit, harta, rumah, kenderaan tak ada salah tapi syarat pertama dia mesti memiliki hati yang bersih. Jangan dengki pada orang lain, jangan hianat, ya jangan pernah ketawa atau tersenyum melihat orang hilang kerja, orang bercerai, orang diberi musibah. Jangan sekali pun kita tersenyum. Jangan tersenyum ketawa tengok orang tu Nanti Allah tanya kita ke akhirat. Saudara kamu tu jatuh, kamu ketawakan dia. Allah tanya kita ke akhirat. Tuk-tuk satu dunia nak makan rasuah buat yang haram. Kita orang beriman tak. Saya sanggup mati daripada makan yang haram. Cakap begitu dalam diri kita. Kita manusia diuji sentiasa. Termasuk saya yang bercakap. Betul-betul kita beritahu. Kita tak akan anai orang lain. Dan tak akan makan duit orang lain. Tak akan guna kabel untuk dapat kerja, dapat rezeki, dapat tempat belajar. Baik kita belajar kat kampung kita daripada kita guna kabel sana, kabel sini merayung besar sana sini. Kita dapat belajar. Hidup kita penuh dengan merosak pergantungan pada orang. Kita tak akan minta harap pada orang selain kita cuma minta dan harap kepada Allah Subhanahu SWT. Kita cuma terkesan Terkesan dengan Allah Cuma terkesan dengan Allah Jangan risau Kalau Allah takdirkan rezeki itu untuk kita Dia tetap milik kita Kalau bukan milik kita Kita buatlah macam mana pun Dia tetap bukan milik kita Wallahi Tetap bukan milik kita ada orang kata saya, ustaz ramai orang tak pernah sujud pada Allah. Buatnya haram dia jadi kaya raya. Siapa boleh beritahu saya? Orang tadi waktu malam dia boleh tidur lena. Tak Allah cabut nikmat tidur dia. Maaf mungkin Allah cabut nikmat nikmat dia bersuami isteri. Allah cabut nikmat bersama anak-anak. Allah cabut nikmat ketenangan dalam hidup dia. Allah cabut segala kebaikan dalam hidup dia. Bagaimana satu orang boleh tenang bahagia dengan demi kita orang miskin anak yatim? Macam mana satu orang boleh tenang bahagia jadi kaya hati dia? Kalau dengan dia menyekiti mana-mana manusia yang lain. Untuk tu, tuan puan sekalian, kita dalam hidup ni, apa jadi pada raja tadi, dia balik sana cerita yang pendek, mudah. Tapi ada pengajaran dia, dia tak boleh buang air. Dia jumpa adik dia. Dia kata adik, abang dah usaha macam-macam, dah berobat macam-macam. Boleh tak doakan kau ni, abang dengar, ramai orang kata doa kau makbul, doakanlah abang ni. Supaya abang punya buang air ni boleh sehat. Adik dia kata, abang saya boleh doa. Adik ni nak ajar abang dia Tapi separuh kerajaan abang ni Separuh kerajaan abang saya punya Separuh kerajaan abang saya punya Maka kata abang dia boleh Jadi apa-apa je lah kau ambil lah Janji boleh buang air sudah Boleh buang air sudah Dapat buang air kecil pun jadilah Dia pun buang air Eh mak buang air Dia balik istana dia boleh buang air Dia jumpa adik balik Dek doakan abang bagi sihat Kan abang dah Abang dah boleh buang air Boleh dek tapi tak berhenti pula buang air Hmm, tak berhenti pula buang air 24 jam buang air susah juga kan Allah, Allah uji sakit kan Tak berhenti buang air 5 minit buang air 10 minit setengah jam buang air Jadi dia kata boleh buang air Tak berhenti pun satu hal Tak berhenti-henti pula dik Jadi dia kata doa lagi sekali boleh Tapi separuh kerajaan abang pada saya Dia pun ambil separuh kerajaan apa Dia pun setuju Bila abang dia dah sihat dah Dia pergi istana Dia tengok-tengok adik dia tengah Adik dia tengah duduk atas kursi Dia kata astagfirullah Apa sebab kau duduk situ Dia kata kan abang dah tulis Separuh kerajaan Separuh Sekarang semua saya punya Abang dia terus nangis Abang dia kata Kalau ada Kalau boleh kencing je pun Boleh buang air Tapi kalau tak ada kerajaan Susah juga Kata adik dia abang ambil balik kerajaan abang Kerajaan abang ni sama nilai dengan Buang air kecil saya je Tuan puan sekalian ada orang sanggup tukar berapa banyak duit pun janji nyawa dia selamat sehatnya apa nyawa dia selamat dia sanggup bayar berapa je demi kesihatan dia dan keluarga dia betul tak orang kaya mana pun dia sanggup habiskan semua duit dia tapi dia nak orang yang dia sayang diberi kesihatan orang yang dia sayang diberi kehidupan panjang umur begitulah nikmat kesihatan dan panjang umur tapi manusia dia tidak hargai nikmat kesihatan panjang umur dia tidak hargai isteri dekat sebelah dia dia tak hargai mak ayah dia, anak-anak dia Dia tak hargai masa-masa yang berlalu dalam hidup ni Disebabkan kerana dia memikirkan satu yang dia tak ada Apa yang dia tak ada, mungkin dia kurang duit Mungkin dia kurang kuasa Mungkin perniagaan dia tak berapa maju Sehingga dia telah melupakan nikmat yang dia ada Bagaimana Allah nak tambahkan nikmat dalam hidup dia Sedangkan semua nikmat ada dalam hidup dia Cuma satu nikmat dia tak ada dia tidak diberi mungkin kekayaan macam orang lain. Mungkin dia rasa dia tak puas hati dia tak dapat macam orang lain. Untuk tu bersyukur dengan apa yang kita ada. And, tak salah ingin macam-macam dalam dunia tapi menjadi salah bila kita mula tidak menghargai apa yang kita ada dalam dalam hidup kita. Jadi yang pertama sekali tuan puan sekalian untuk jadi kaya, senang, tenang, bahagia, kaya hati dan kaya kehidupan, pertama sekali mesti memiliki hati yang bersih. Jangan ada dengki pada mana-mana orang Jangan khianat Jangan terlibat rasuah Ambil rasuah Jangan Jangan apa Jangan tindas mana-mana orang kan? Jangan mudahkan urusan orang lain Mudahkan urusan orang lain Mudahkan urusan orang ramai tuan, -tuan kita yang, yang yang kerja Dan bahagian-bahagian Apa-apalah kerajaan ke Apa pun yang bahagian melibatkan pentadbiran Kita memudahkan urusan orang lain Kerana Allah SWT Sebab tuan-tuan sekalian Kita tak tahu dalam hidup ini... Sebab mana kita dimaafkan... Dan sebab mana kita dihumban dalam neraka... Ha, kita tak tahu... Ha, kita orang pun selalu dengar kisah... Ada orang beri minum air... di satu orang pelacur... Bagi minum air pada anjing... Tapi disebabkan tu... Allah sayang dia... Ampunkan dia... Dan dia masukkan dalam syurga... Ha, ada orang yang... Satu orang baik... Tapi dia kurung kucing... Tak beri makan disebabkan tu dia dihumban dalam neraka. Jadi jangan pandang rendah pada mana-mana kebaikan. Jangan jangan pandang rendah pada mana-mana mana-mana keburukan sebab disebabkan macam rasuah. Saya pernah nak satu bangunan yang besar. Saya dengar sampai tiga kali andi kali bajet dikeluarkan. Orang, -orang yang sama mendapat projek tadi. Akhirnya apa jadi? Bangunan tak siap dan macam-macam terjadi. Disebabkan benda benda macam tadi. Alhamdulillah apa-apa ada masalah bangunan ada runtuh kan ha, kena repair bangunan kerajaan yang besar ha, keluar tender yang datang orang ramai ramai 10 orang besar-besar ha, akhirnya yang dapat yang urus tu cuma cuma orang bangla orang indonesia ada 3 orang yang lain semua pergi bercuti ha, duit untuk belanja tu sikit sejuta jadi 10 juta untuk tu tuan-puan sekalian kita jaga diri kita orang lain buat kita doakan dia Allah beri hidayah jadi kita jangan ada terlibat pun walaupun seringgit duit yang haram Sebab kita orang beriman pertama sekali kena bersihkan hati kita Bersihkan hati kita Kedua untuk jadi kaya kita tak boleh minta pada orang Jangan harap pada orang Bila kita minta harap pada orang Hidup kita jadi Jangan minta dan harap pada makhluk ha, Jangan minta pada makhluk Jangan harap pada makhluk Bila kita mula minta-minta pada orang Allah jatuhkan Allah hilang kekemuliaan kita Allah hilang kekemuliaan dan rezeki yang ada pun tak bertambah. Jangan belajar minta-minta pada orang. Jangan suka minta-minta. Kecuali orang lain mintaan kita, kita kena beri. Orang miskin, orang susah minta. Nabi SAW bersabda, satu orang yang lapar datang minta makanan pada kita dan kita biarkan dia berlalu tanpa mendapat sesuatu, kita tak akan dapat masuk syurga. Kita akan ditanya, susah sangat ke nak bagi makan pada orang, -orang tadi? Tapi untuk diri kita, kita aja jangan meminta-minta. Jangan biasakan diri kita suka meminta-minta. Atau harap pada orang ni. Harap. Bila nampak orang kaya, ada masalah kawan baik orang kaya, kita pun selesai masalah saya. Kita tak ada kerja jumpa kawan yang bos besar kita. Alhamdulillah selesai masalah hidup saya. Jangan berharap jumpa menteri. Lalu nampak je terus. Ya Allah, selesai. Selesai. Allahu Akbar. Makan sekali. Kita pun rasa kita selesai. Jadi kita minta dan harap semuanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita minta dan harap semua daripada Allah. Apa saja kita nak, kita adu pada Allah. Dan ha, kita adu pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jangan belajar minta dan harap kepada selain daripada Allah. Ada apa-apa kita minta pada Allah. Tuan pun yakinlah satu dunia anaya kita, pijak kita, jatuhkan kita nak tutup pintu rezeki kita, halang hidup kita, sempitkan hidup kita, keji kita. Kita tak jadi hina sebab tu Tak luak pun hidup kita Sebab dulu, kini, selama-lamanya Yang jaga saya dan tuan-puan ialah Allah Dulu, kini, selama-lamanya Yang bagi rezeki pada saya dan tuan-tuan Dan perempuan semua yang dengar baik-baik ni Ada dua ribu orang dengar Jadi tuan-puan semua yang Yang dengar ni dan kita semua Yang jaga kita selama ni ialah Allah Siapa jaga kita? Yang jaga kita selama ni ialah Allah SWT Dulu, kini, selamanya yang beri kita kesihatan ialah Allah Ha, dua, yang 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 jaga kita daripada dulu sampai sekarang ialah Allah SWT Daripada dulu kini selamanya yang beri kita ketenangan ialah Allah Untuk tu ada apa-apa adu, angkat tangan adu pada Allah ha, Jangan minta harap kepada selain daripada Allah SWT Ada cucu, anak pada cucu pada anak pada Sina Umar RA Cucu Sina Umar RA ha, Masya Allah tuan-tuan boleh sharekan kawan-kawan Invite kawan-kawan yang lain Mudah-mudahan jadi sebab kebaikan dan hidayah untuk dengan nama Allah sekali dalam hati, dalam hidup ni mengenal Allah pun nikmat. Ha, nikmat yang besar. Sebab ada orang hebat-hebat, ha, macam Donald Trump hebat kan dari segi dunia. Tapi dia belum kenal Tuhan yang bagi dia rezeki ialah Allah. Ha, dia tak kenal yang jaga pelihara dia selama ni ialah Allah. Yang aturkan hidup dia ialah Allah. Untuk tu, ha, Tuan Puan invite lah semua, termasuklah Donald Trump sekali. Ha, Tuan Puan tolong translate untuk dia. Saya gurau je. Jadi untuk dengan nama Allah Untuk sebut nama dia ni Satu nikmat Allah yang besar ha, Jangan harap sekali cucu Sina Omar Sayyidina Omar ni orang iman yang sangat kuat Dia kalau jalan satu tempat aha, Syaitan pun cabut lari Begitulah ceritanya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu cucu dia Salim, nama Salim, Salim bin Abdullah. Abdullah ni anak Sayyidina Umar. Dia cucu dia bukan bapa atuk dia, cucu dia Salim bin Abdullah. Dia tengah tawaf. Ha, tengah tawaf, tiba-tiba raja datang. Salim, mai sini dia panggil. Salim bin Abdullah. Mai Salim. Dan bila raja panggil, kalau kita macam mana raja panggil mesti terus tengah oh Allah. Raja panggil tu hilang konsentret kita. Raja panggil. Dia terus tawaf. Habis tawaf raja tanya, "Kenapa aku panggil tadi? Ada beberapa orang datang dekat dengan dia, kamu tak tak jawab." Dia kata, "Tuan aku saya malulah." Sebab saya tengah tawaf, saya tengah bercakap, bukan kata lain tengah ber bermanja-manja dengan Allah. Saya tengah tawaf menyebut nama dia, mengagungkan nama dia. Saya bermanja-manja dengan Allah. Maha suci Allah. Maka dia kata, tak apalah, tak apa tadi dah lepas dah. Sekarang ni aku nak tanya kamu, berapa banyak duit kamu nak? Apa kamu nak, semua aku bagi. Maka kata Salim, tuanku, tuanku nak bagi tentang dunia atau akhirat? Ha, kata tuanku, dunia lah takkan akhirat. Dia kata kalau dunia tak payah sebab seluruh urusan dunia saya selama ni yang jaga, yang pelihara, yang bagi rezeki pada saya ialah Allah. Yang saya belum tahu lagi, yang belum saya tahu lagi ialah keadaan akhirat saya. Tuanku kata saya akhirat pun belum tahu lagi. Ha, kalau akhirat belum tahu, tuanku pun tak boleh tolong saya. Jadi dia tak terkesan kepada selain daripada Allah. Dia tak terkesan pada selain pada Allah. Tu tu tuan puan jangan minta harap pada orang. Bila kita bergantung kepada makhluk, berharap pada orang ni kita akan lemah, kecewa, letih. Jadi kita minta dan berharap hanya pada Allah SWT. Tak ada yang boleh bagi rezeki pada saya dan tuan puan melainkan Allah. Hidup untuk Allah. satu dunia tak nak tolong kita pun tak apa. Kita ada Allah. Bukan kita sombong tapi kita minta pertolongan dengan Allah. Dan kita boleh berkawan, bermasyarakat untuk kita berdakwah, bangunkan kebaikan, untuk berkongsi kebaikan. Tapi bukan untuk kita nak apa-apa daripada dia. Kita buat baik pada orang, kita tak nak apa-apa daripada dia. Kita buat baik pada dia untuk Allah sayang saya. Kita tolong orang untuk Allah sayang saya. Orang tak cakap terima kasih pun tak apa. Orang lain buat baik kat kita, mesti terima kasih. Tapi kalau orang lain tak terima kasih pada kita, tak apa. Dan kita buat untuk untuk Allah sayang kita buat untuk Allah sayang tu kedua jangan minta harap pada makhluk dalam hadis nabi siapa yang tak minta-minta dalam fiqh sedekah munazkir tulis siapa yang tak minta-minta kepada makhluk nah, nanti dia ada susahan, diuji dengan beban yang berat dia diamkan selama 3 hari tak minta dengan orang Allah beri rezeki kepada dia setahun rezeki yang diberkati oleh Allah Allah beri rezeki setahun 3 hari tak minta-minta kepada minta orang Orang yang terbiasa minta-minta dalam hidup ni Walaupun dia senang Tapi dia jadi hamba kepada dunia Dia menjadi hamba pada orang Dia menjadi hamba kepada Kepada perkara kebatilan Sebab dia minta-minta pada orang Pada belajar Biasa pakai kabel Dia nak kerja pakai kabel Jumpa orang besar Jumpa seseorang Orang tek orang ni Orang ni Minta ke orang Tak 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 kita hidup untuk Allah sayang Ada Alhamdulillah Tak ada kita reda Apa sahaja yang Allah sentuh untuk kita tu tuan puan Jangan minta harap kepada selain Allah Tu orang beriman Dalam Quran kata Orang beriman tak takut selain daripada Allah SWT Orang-orang dulu diam-diam Suruh-suruh ada masalah Mereka dekat diri pada Allah Ha, mereka ada masalah, mereka semayan dua rekaat. Sahabat Nabi balik perang, kat rumah tak ada makanan, dia semayan dua rekaat. Lepas tu pergi masjid, dua rekaat. Allah keluarkan daripada pengisah gandum, gandum yang tak berhenti keluar. Ha, gandum yang tak berhenti keluar. Ha, ada seorang sahabat saya, ha, dia nak pergi. Dia orang cerita semalam, dia orang nak pergi buat dakwah kat Bosnia. Ha, daripada kucing nak pergi Bosnia. Kawan-kawan ha, saya daripada kucing nak pergi Bosnia buat dakwah. Ha, salah seorang tercerita dia terceritakan seorang kawan yang lain macam mana? Masih nak pergi dakwah luar negara. Tak kira Allah. Ha, belanja 17000 begitu. Jadi dalam masa tu dia ada cuma 7000 Tengah 7000 Dia orang tengah minum-minum kat kedai. Tiba ada satu orang datang. Dia kata pergi mana? Saya nak pergi sekian tempat. Ha, Masya Allah. Dia kata macam ni lah. Ha, duit dah tak apa, tak apa. Duit kami dah cukup. Tak apa, tak apa. Saya mana infak untuk awak ni. Dia tengok orang tadi dibagi sepuluh ribu dia ambil letak di meja sepuluh ribu nak ambil sepuluh ribu ni gunalah pakai kat sana ha, dia bagi kat seorang tadi orang tu memang tak cukup sepuluh ribu dia tak cerita kat orang orang tu pun tak kenal dia pun tak kenal orang tu tiba datang dapat sepuluh ribu dapat pergi buat dakwah ke ha, dia pergi ke ha, luar negara pergi ke luar negara, pergi keluar negara. Allah buat Ha, nak pergi Argentina ke mana, ha, pergi sampai kat sana. Jadi, bila Allah beri, tak ada siapa boleh tahan. Kalau Allah tahan, tak ada siapa boleh beri. Nizamul Ghaib Allah. Tutu tu tuan-tuan sekalian dalam hidup, kita sentiasa melihat, pertolongan Ghaib daripada Allah. Allah boleh beri apa sahaja. Tak ada siapa yang boleh tahan kalau Allah nak beri. Kita minta pada Allah. Kita minta pada ha, kita minta pada Allah Subhanahu SWT. Minta ke Allah. Allah Maha Kaya, Dia Maha Kuasa. Jangan minta kepada selain daripada Allah Jangan minta pada orang ha, Jangan minta pada makhluk Jangan minta pada mana-mana orang Pada siapa-siapa pun Kita minta daripada Allah terus ha, Minta daripada Allah terus Semaya hajar Doa Minta daripada Allah terus Itulah yang terbaik sekali Itu yang Nabi Muhammad SAW dan sahabat buat perkara yang kedua Yang ketiga Tuan-tuan sekalian Yang ketiga Setiap sejaga solat awal waktu Bila kita jaga solat Allah akan jaga kita dunia dan akhirat Jaga solat awal waktu Ramai orang nak macam-macam daripada Allah. Nak itu ini, tapi mereka tak solat. Bila tak solat Allah cabut rezeki. Allah cabut rezeki. Orang tak solat, doa mereka di apa tak tak makbul, tak cepat makbul. Orang tak solat. Bila kita tak solat pada Allah, bila kita berdoa, juara, suara kita jarang didengari. itu, kita jaga solat, jaga solat. Orang yang dirikan solat dia sedang sedang mendirikan agama dia. Orang meninggalkan solat dia sedang meruntuhkan agama dia. Orang dulu ada masalah dua rekan ada masalah dua rakaat sembahyang hajat dua rakaat Allah kabulkan dua rakaat sahabat kebun tak keluar dua rakaat pada kebun tu keluar ha pada kebun tu keluar sahabat dua rakaat ha dua rakaat tengah balik doa agak Allah balik-balik ha, masuk tandas tikus datang bawa emas ha tikus datang orang dengar pun macam pelik kan tapi itu hakikat dunia ni Allah boleh beri kita usaha bukan maksud saya tak berusaha kita dah berusaha macam-macam cara tapi Allah beri dengan jalan yang buat kita semakin rapat pada dia apa makna kita jadi kaya, semakin kaya, semakin kaya. Tapi kita nampak diri kita. Kita nampak dia tu orang tu orang tu. Kita tak nampak kebesaran Allah Subhanahu SWT. Kita nampak orang tu yang buat kita jadi kaya. Tak. Kita nak buat sampai kita kata Allah yang bagi. Bila orang tanya dengan penuh yakin. Macam mana boleh senang ni? Allah bagi. Siapa bagi? Allah bagi. Ha, sampai kita rasa Allah bagi Baru tu tanda rezeki dia jadi berkat Tapi kau nampak diri, nampak orang, nampak manusia yang lain Kalau kita kaya pun, kaya kita tak banyak manfaat Bahkan ahli keluarga kita pun cabut lagi daripada kita Untuk tu, yakin kekayaan, kemiskinan semua daripada Allah Walaupun keadaan kita ha, Jaga solat awal waktu ha, Jaga solat awal waktu Sebab orang yang dijanji, dijaga oleh Allah Ila orang jaga solat dalam Quran innal insana khuliqa halua manusia diciptakan bersifat berkeluh kesah dapat kesenangan sombong lupa diri dapat kesusahan mereka maki hamun Allah kata penipu dalam agama ni siapa penipu orang ni tak akan dibantu oleh ya Allah hidup dia sempit siapa Allah kata ar-aital ladzi yukadzibu Allah kata siapa pendusta penipu dalam agama orang yang ra'ait alladhi yukazibu bid-din fa zalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amin miskin orang yang mencela anak yatim orang yang suka rendah, -rendah anak yatim orang yang suka menggunakan anak yatim menghina anak yatim apa sahaja ha, mengaibkan anak yatim dia orang gunakan anak yatim dia orang gunakan anak yatim Kan? Ha, gunakan anak yatim. Ada orang menghina anak yatim. Ada orang tak suka tengok orang tolong anak yatim. Bahkan tak tolong, yang benci orang miskin. Tengok orang miskin semua tak guna, tak bagus, jahat, hina orang miskin. Tak salah kita jadi orang paling kaya dalam dunia. Tapi memandang orang miskin dengan rasa sayang. Nasib semua orang tak sama dalam hidup ni. Tak semua orang sama. Tak semua orang pandai macam tuan puan. Tak semua orang pandai macam kita konon-konon kalau kita pandai lah. Ha, tak, tak, tak. Dalam hidup ni Allah buat adil. Ada orang yang sangat kaya. Ada orang diuji begini, begitu. Sebab Allah nak tengok. Semua orang diuji. Orang miskin diuji. Supaya jangan minta selain daripada Allah. Orang kaya pun diuji. Supaya jangan rasa diri harta tu dia punya. Rakyat yakin diri harta tu Allah yang punya. Allah yang punya. Sebab tu sahabat dia siasa tengok orang cari, membantu orang lain. Dia sayang orang lain. Abdullah bin Jaafar radiyallahu. Masa tu bapak dia mati syahid, Nabi SAW balik rumah, pergi rumah isteri dia, saudara keluarga Nabi SAW juga, Ja'far bin Abi Talib, sepupu Nabi. Maka isteri dia tengah siap-siapkan anak tiga orang, tunggu bapak masa perang muhtah. Ja'far bin Abi Talib jadi ketua jemaah dan dia mati syahid. ha, Perang muhtah, 3,000 lawan 100,000, tambah 100,000 lawan orang Islam. Bayangkan 3,000 lawan 200,000, tambah lagi, dia kata 3,000 stand by lagi, 3,000 lawan dekat 400,000 orang. Dan salah seorang amir ialah Nabi Kata Zaid bin Harisah Syahid, Abdullah bin Jaafar, Abdullah bin Jaafar Syahid, Jaafar bin Abi Talib, kemudian Abdullah bin Rawahah radhiyallahu anhu. Kemudian kamu pilih ketua. Kemudian mereka pilih khalid al-Walid. Maka apa jadi? An Jaafar bin Abi Talib, isteri tengah siap-siap masak. Islam menang ni tunggu-tunggu, suami dia tak balik-balik. Anak-anak ada tiga orang kecil-kecil lagi. Salah seorang nama Abdullah. Maka bila Nabi SAW sampai anak-anak ni berlari Pergi peluk Nabi, cium Nabi Andun menjerit ayah, ayah, dia ingat ayah di balik Sekali bayar dia tak balik-balik Rupa-rupa -balik. ha, Nabi pun dah sebab peluk anak-anak ni Nak tak kalau Pak Cik, maksudnya hemat jadi ayah kamu Maksud Nabi SAW akan mana-mana orang yang mati syahid Setiap Nabi dan para sahabat Akan menjadi seperti ayah pada mereka Maka Jaafar bin Abi Talib yang umur baru 33 tahun Telah mati syahid Maka Nabi SAW, Ja'far ni terkenal dengan sifat murah hati, pemurah. Dia ada harta, semua dia habiskan untuk agama dan kekayaan dia. Abdullah ni jadi sangat kaya. Anak dia Abdullah sangat kaya. Bukan sikit-sikit punya kaya. Dia ada hotel yang banyak. Dan dia masa tu orang yang paling kaya, antara yang paling kaya. Sehingga ada orang datang dari jauh, datang peniaga yang lain. Dia peniaga paling hebat. Semua dia pegang, maknanya besar peniagaan dia. Orang datang jual gula. Bila jual gula, gula dia tak laku. Bila dia jual, ada barang dia jual, tak laku. Maka Jaafar bin Abi Talib kata Abdullah bin Jaafar kata masa tu dia kecil masa dia dewasa dia kata beli semua gula dia beli dia suruh hamba dia beli senyap-senyap dan gula tu telah diberikan pada orang miskin tengok orang dulu mereka berniaga tapi hati mereka tidak ada rasa iri hati benci pada orang lain sekarang kita salah faham kita ingat dengan kita khianat orang Kita jatuh orang lain dan Dia jatuh dan rezeki kita bertambah kan? Orang semua terlupa yang rezeki ni Allah aturkan Apapun siapa pun dalam dunia Allah untuk Allah bagi rezeki pada kita Allah tak perlu kurangkan rezeki orang lain Allah nak bertarik rezeki kita Allah tak perlu tak perlu naik ke orang lain Untuk kita Allah nak beri kita jawatan Allah tak perlu jatuh ke orang lain Allah boleh beri pada siapa yang dia nak Tanpa jatuhkan siapa-siapa Tanpa hina sesiapa Orang tu jatuh kita pun tak naik juga Kan syarikat tertutup kita pun tak tak jadi terbuka juga Untuk tu doakan semua orang Lalu kedai orang Lalu lalu orang tengok orang berniaga Doa ya Allah mudahkan rezeki untuk dia Siapa tahu, tuan-tuan tahu tak kisah-kisah orang cari rezeki Han, di sebalik mereka, mereka susah ha, Sorang-sorang urus anak-anak kat rumah Duit tak ada, Han, baca kadang-kadang Sedih tengok ada suami bagi bulan sebulan Tak ada kerja, dah ada seratus ringgit bagi sebulan Seratus ringgit sebulan, apa boleh pakai dengan sebulan Tuan Mahfi sendiri Ada wanita dia bergembira Saya baca dia apa Anak enam orang, gaji cuma Han, Sebulan Alhamdulillah Ustaz saya dapat tiga ratus ringgit RM300 sebulan RM300 saya pun fikir macam mana masa dia makan Mana duit makan tapi nasib semua orang tak sama dalam hidup ni. Untuk tu, jangan jangan ketawa ke orang. Jangan hina kalau orang berniaga. Jangan jatuh orang lain. Jangan susahkan kerja orang lain. Jangan khianat orang lain. Yang kita pula yang diberi kuasa. Jangan minta rasuah. Jangan beri rasuah. Jangan khianat orang. Mudahkan urusan orang. Ha, tengok makcik-makcik berniaga tepi jalan Kalau susah Carikan untuk dia Bantu dia cari kedai-kedai yang mudah Kosong tapak-tapak untuk bina berniaga ha, Tu bagi kat situ Suisi borang Bagi lesen Bagi berniaga Ha, jangan tutup lipat semua sekali mana mana lah saya cakap tu di saya dan saya minta maaf saya sebut ni saya minta maaf saya sebut kat mana-mana kita pergi macam tu tengok ada salah betulkan beri nasihat ajar bimbing sama juga apa-apalah apa-apa ha, yang kurang sama juga orang, orang mengajar ceramah agama kalau ada kurang bagi tahu ansur ha, isteri begitu begini ha, tapi kita mudahkan urusan orang lain sebab bagi kita biasa bagi kita biasa tapi tuan puan tahu ada kawan-kawan saya ustaz-ustaz yang mengajar. Tiba-tiba kena begitu-begini. Tapi hidup dia pun susah. And, banyak sangat duit dia dapat. Segi rumah dia. And dia tidur atas totoh. Tidur atas totoh. Kawan saya ustaz. Tidur atas totoh. <tid> tidur atas totoh. Ada dua bilik. Anak pun tidur atas totoh. Tuan-tuan tengok orang tidur atas totoh. <tid> tidur atas totoh. Peti ais buka. Tak ada apa dalam peti ais. Tak ada apa dalam peti ais ha, Teh, kopi pun tak ada kat dapur Untuk tu Jangan jangan jadi orang yang uh, Menutup Rizki uh, rezeki orang lain Jangan jadi orang yang Menutup rezeki orang lain Allah jangan tutup rezeki orang lain ha, Jangan jangan tutup rezeki orang lain begitu Jangan khianat orang Zaman ni pula zaman orang viral-viral kan Zaman viral Tuan pun boleh viral ke orang Tulis tu ini Tapi tuan pun tahu Lepas tu isteri dia tak makan Anak dia tak makan Viralkan kedai orang Ada kawan saya Masa saya tak sebut lah uh, Negeri yang lain Ha, nah, pergi jumpa bukan kakek Pergi saya pergi pergi. Ha, dia nangis. Ustaz kedai saya kena uh, kena fitnah. Ada orang ada orang begitu. Sebenarnya dia pun cerita kisah sebenar. Dia cerita kat saya. Saya tak tahu betul atau salah. Cuma saya nak kata disebabkan tu hidup dia jadi susah, sempit. Untuk tu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, zaman ni kita jangan menjadi penyebab jangan kita jatuhkan orang lain. Cuba kita kenang kalau orang yang terjadi ditimpa musibah tu, adik-beradik kita, keluarga kita. Kalau kita tak suka orang, tak boleh nak sayang orang, paling kurang jangan kita khianati orang lain. Kalau kita tak boleh nak kasih orang, tak boleh nak hormat orang, paling kurang kita jangan hina orang lain. Nabi SAW bersabda sebaik baik orang mukmin yang sentiasa memberi manfaat pada orang lain. Sebaik baik orang mukmin yang sentiasa memberi manfaat pada orang lain. Sebaik baik mukmin orang yang banyak memberi manfaat pada orang ramai. Dan nah, seburuk-buruk mukmin jelah dia menyakiti orang lain. Paling kurang orang Islam tu dia tidak menyakiti orang lain. Paling kurang selemah-lemah orang Islam, kita dah lama dengar, selemah-lemah orang Islam paling kurang dia tidak menyakiti siapa-siapa. Dia tak beri manfaat tapi dia tak sakitkan orang. Tak sakitkan orang. Tu, tu jangan sakitkan orang lain. Jangan dengki pada orang lain. Tu tu tuan puan Nabi Allah beritahu itu dalam Quran. Penipulah agama. Allah kata ni semua orang penipu. Siapa begini dia bukan cakap je orang Islam lah kata ar-ra'aital ladzi yukazibu bid-din. Siapa penipu pendusta lah agama ni? Orang yang kata orang anak yatim, keji anak yatim, orang miskin, ada orang keji, mana-mana orang susah-susah. ada apa? Orang miskin anak yatim Ibu-ibu tunggal Di mana-mana Susah-susah Tuan-puan jangan keji Jangan hina orang lain Jangan jatuhkan orang Dengan kata-kata kita yang sedikit Yang sinis menyebabkan mereka jadi sedih susah mereka jadi tertekan Orang yang kehilangan suami dan mereka besarkan anak, anak Nabi SAW bersabda Mereka wanita yang berwajah hitam Mereka akan duduk dengan aku dalam syurga seperti dua jari ini Maksudnya mereka sangat dapat ziarah Nabi dengan kedudukan yang dekat Anak yatim pun sama Mereka dapat ziarah Nabi dengan kedudukan yang dekat Kalau ulama, -ulama artis-artis datang Orang oh, hebat-hebat datang Orang nak jumpa dia bersusun Saya duduk belakang boleh dapat tengok dia Agak-agak macam mana kita semua nak tengok Rasulullah SAW Tapi orang-orang ni diberi keistimewaan Mudah-mudahan yang kita buat baik pada mereka Allah beri kita keistimewaan seperti mana mereka dapat ibu tunggal anak-anak yatim orang miskin kita tak tahu siapa miskin siapa kaya untuk tu jangan khianat orang lain jangan anaya mana-mana orang jangan anaya mana-mana ada orang yang baik-baik dia tak cerita susah dia kat orang dia susah dia tak ada duit nak makan dia susah nak tak ada duit nak bayar anak-anak ada kawan-kawan saya kan -kawan saya tengok angkat sekolah anak-anak ada orang tak mampu nak bayar anak-anak susah dia diuji dengan kesusahan Han tak dapat nak bayar yuran anak-anak. Han tak boleh ambil keputusan peksa. Tak boleh itu. Ini saya dengar saya rasa sedih sebab. Han kita rasa sedih sebab. Untuk tu paling kurang kita tak dapat bantu. Kita doakan dia. Han kita doakan dia. Kita doakan. Jadi tuan-tuan sekalian. Apa dia? Han dia kata penipu lah agama. Orang yang tak anak miskin. Anak yatim. mana orang susah-susah. Dia yang khianati. Kita jaga amanah dengan baik, jaga amanah dengan baik. Sebab tu jauhilah rezeki yang melibatkan uh, bodek, rasuah. Jauhkan rezeki yang melibatkan Ha, melibatkan yang melibatkan kuasa-kuasa jauhkan uh, ha, minta si jauh pada Allah ya Allah tolong bersihkan rezeki saya jangan ada seringgit sesuap makanannya haram masuk dalam perut saya sebab dengan rezeki begini ramai orang-orang yang akan teranaya orang-orang miskin semakin miskin orang-orang yang tak pandai tak ada duit nak beri rasuah kesian kan ha, ada negara tertentu ha, lagi teruk ha, dengan rasuah ni sampai nak masuk belajar kena jual tanah kat rumah ha, kawan saya bagi kat seorang kawan saya ada kat negara tertentu saya pergi kena jual tanah nak masuk belanja nak masuk kerja kerajaan ni kena jual tanah. Nah bukan kat Malaysia ni kena jual tanah jual tanah mak jual tanah ayah untuk dapat kerja yang tetap dekat kerja kerajaan. Macam tu punya teruk sekali sistem kat sebut negara tertentu. Jadi saya dengar saya nangis, saya dengar saya nangis. Allahu akbar. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar bersabda yang memberi rasuah yang yang menerima rasuah kedua-duanya dalam dalam neraka. Untuk tu buat baik untuk Allah sayang. Jangan buat baik untuk untuk bodek bos. Jangan buat baik untuk tarik pandangan orang besar. Susah tak perlu. Yang kencing berak dia pun Allah jaga. Kencing berak kita pun Allah jaga. Yang atur buang air kita bila keluar banyak mana keluar bila berhenti Allah. Kalau Allah bagi stop kita sakit jiwa. Sakit jiwa kalau tak boleh buang air. Tiga hari tak boleh buang air. Seram juga. Laki tiga hari tak boleh buang air. Tengok dah besar sebelah dah. Ya Allah, bila gua maaf. Kan, terkejut. Jadi, Jaga jaga dengan baik amanah, jangan khianat orang, jangan dengki orang. Tahan mulut daripada mengatur orang, daripada mengumpat orang, daripada memfitnah orang lain. Tahan lidah kita, jangan susahkan orang. Jangan kasar bila kita jadi orang kaya. Jangan sombong bila kita ada harta. Jangan sombong bila kita diberi kuasa. Semua tu bukan kita punya. Semua tu Allah yang punya, Allah yang punya. Saya teringat satu orang duduk kat satu dia nak tumpang tidur. Sekali bila dia nak tumpang tidur Kat satu istana uh, Ustaz Ismail kamu cerita tidur kat istana Tumpang tidur Dia kata tuanku Kat sini boleh tidur Han tanya pengawal pengawal kata tak boleh Sini mana boleh Istana tak boleh tidur Dia kata Kenapa tak boleh Han, Saya nak jumpa raja lah ha, Jumpalah dia dekat depan Dia dapat jumpa Tuanku sini nak tidur sini Boleh tak Tak boleh Kenapa Ha, sebab ni istana saya bukan kau punya. Dia kata ni istana saya bukan kau punya. Ni cerita dulu dulu bukan zaman sekarang saya punya. Ha, dia kata sebelum tuanku. Ha, sebelum tuanku dulu siapa punya? Ha, sebelum saya dulu ha, bapa saya punyalah. Ha, ha. Lepas tuanku meninggal siapa punya? <laughs> Mat, kalau kita kalau raja ni pun baiklah warak je kalau ni kalau kita bukan suka kata raja kita pun juga banyak pula tanya. Lepas tuanku meninggal istana ni siapa punya? Kalau lepas saya meninggal anak saya punya. Lepas anak tuanku meninggal so, siapa pula punya? Kan? Siapa pula punya? Dia kata cucu saya punyalah. Jadi siapa Sebenarnya istana ni siapa punya <laughs> Sebenarnya istana ni siapa punya Bapak tuanku ke Tuanku ke Anak tuanku ha, Dia pun terdiam Dah iyalah Tak tahulah macam siapa punya Tuanku Raja ayah-ayah tuanku Datuk tuanku pun dah dalam kubur dah sekarang ha, Semua dah dalam kubur Jadi tuan-tuan ni bukan cerita raja ke tuanku Kita semua pun sama kita semua akan masuk dalam kubur Mana moyang-moyang datuk nenek kita Mana orang kaya, kaya dulu Semua dah masuk dalam kubur Mereka semua sedang menjawab soalan yang hari-hari kita belajar Kita dengar Merabuk siapa Tuhan kamu Untuk tu Tuan-tuan sekalian Kita seterusnya Yang ketiga saya nak sebut apa Yang saya Allah kata siapa penipu dalam agama Orang yang lalai dalam solat Ara'aitallazi yukazibu bidin Fadzalikal ladzi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin. Allah kata seterusnya siapa penipu agama ni orang yang lalai dalam solat. Binasa musnahlah habislah hidup orang ni dalam Quran masuk lebih masuk lebih kurang maksud ayatnya habis musnahlah susahlah hidup orang ni orang yang tak kesian orang miskin anak yatim dan orang yang lalai dalam solat. Siapa orang yang lalai dalam solat? Sa'ad Abi Waqqas kata, aku tanya pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata lalai dalam solat ialah melambat-lambatkan waktu solat melambat-lambatkan waktu solat. Untuk tu bila masuk waktu solat duduk atas sejadah, tunggu solat. Masuk solat tunggu atas sejadah, solat. Ha, jangan tinggal solat. Ramai orang solat ni tak ada dalam jadual hidup. Doa, nangis kalau pasangan hidup, keluarga kita tak solat, nangis pada Allah. Ha, jangan tenang kalau keluarga tak solat nangis pada Allah. Kejut, kunci jam, kunci handphone, doa. Ya Allah, saya nak bangun subuh awal. Ya Allah, esok subuh saya nak bangun awal. Saya nak bangun pukul 5 esok. Saya nak sepuluh tahajud doa. Seluruh dunia ni Allah yang punya. Jangan merayu dengan orang. Esok tuan ada projek nak buat. Jangan merayu ke orang. Jumpa, buat prosedur. Ha, lakukan prosedur yang patut. Isi borang itu ini. Buat begitu, begini. Ha, presentation. Tapi hati kita cuma pada Allah kan kita buat marketing itu ini blender begitu tapi hati kita cuma pada Allah. Kita cuma bergantung pada Allah. Kita berharap pada Allah. Kita cinta pada Allah. Kita tak harap yang lain. Dapat dari segi kita, Alhamdulillah. Tak dapat pun kita bahagia. Sebab kita dapat berbual, memanja-manja, berkasih sayang. Dapat semakin rapat, semakin rindu, semakin kasih, semakin sayang pada Allah SWT. Itu tujuan hidup sebenarnya. Saya sebut tuan puan, apa makna seluruh hidup kita? Tapi kalau dahi kita tak sujud pada Allah. Jarak antara masalah hidup, musibah dalam hidup, Jarak di antara musibah dengan dahi kita sujud pada Allah. Jarak di antara musibah dan musibah tu jarak dia. Kata Ustaz Parul Jual selalu ulang. Kan? Ustaz Parul Jual salah seorang penceramah nanti program keluarga sunnah. Ustaz Arianto, Ustaz Fatimah Masarha, Ustaz Rahman Liu Anda termasuk saya sini program keluarga sunnah 7 Oktober Nanti tuan pun datang dan tuan-tuan anak-anak dekat Dewan Sebelah Ustaz Pahro kata jarak antara masalah dan menyelesaikan masalah antara dahi dengan tempat sujud Untuk tu kita banyak sujud pada Allah Kita banyak sujud pada Allah ha, Betul Tuan tuan cuba sujud, sujud, ambil uduh Seronok semayang Semayang ni ni'mat ha, Bila semayang ni seolah-olah Ha, kita sedang mengurut-urut jiwa kita. Yang penuh masalah tadi macam sedang diurut. Kan tengah berat kepala, tiba-tiba kan, -tiba, isteri tengah berat kepala, suami datang tolong picit kepala migrain kan. Oh, Rumpuan kadang-kadang tekanan darah rendah, apa nama. Ha, migrain kita pun pergi picit Tarik-tarik rambut dia Tarik-tarik ha, Picit Tarik ha, Begitu macam mana Tahsin pun tak reti juga Buat begitu ha, ha kan, kepala Tarik kat belakang Goyang-goyang Bagi bunyi sikit ha, Jadi isteri pun rasa oh, Leganya suami dah balik tu Tarik kepala dia ha, Sama juga Satu orang suami Yang dalam keadaan berat Kepala tiba isi datang Pergi urut-urut Picit kepala dia Satu orang anak Masa kita budak-budak Kadang mak tolong picit kita Tuan-tuan pernah mak picit ha, pernah ke? mak picit Mak picit kaki okay. Saya ingat lagi mak picit kaki saya Masa rumah sakit Main-main Aktif sangat Malam-malam mula lenguh Macam nak tercabut kaki Mak pergi Mak pergi Mak pergi picit kaki Kadang-kadang kita pula picit kaki mak ayah kita ha, Rasa lega Tuan-tuan tahu Bila kita solat Sebenarnya kita sedang Mengurut-ngurut jiwa kita Kita sedang Mengurut jiwa kita Segala masalah Yang paling berat Dalam dunia pun Menjadi sangat mudah Sebab seluruh dunia Allah yang punya Dia beri pada siapa Nak beri Dia tahan pada siapa Dia nak tahan Tu tu biar orang nak buat apa pun. Orang nak jatuhkan kita, orang nak hina orang kita, orang nak malu dengan kita, orang tak hargai kita, orang keji kita. Orang buat apa pun biar orang buat, tak apa. Mereka diuji oleh Allah, mudah-mudahan Allah maafkan mereka, tapi kita tak jadi lemah dengan kata-kata mereka. Kita tak jadi sedih dengan dengan penghinaan orang. Kita tak peduli apa nak jadi. Kita hidup untuk Allah sayang. Apa nak jadi? Jadi. Orang beriman, apa nak jadi? Jadi. Kalau ini perintah Allah, kita terus buat. Kalau ini sunnah Nabi SAW, terus buat, apa nak jadi, jadi, walaupun gelap kita akan terus ke depan, ini perintah Allah walaupun apa pun jadi, kita akan terkesan tak akan berubah, tak berundur walaupun selangkah, kita akan terus ke depan, sujud pada Allah, kita dekatkan diri pada Allah, ini perjuangan hidup kita, ini perjuangan hidup hidup kita. Ini perjuangan hidup kita. Terus dekat pada Allah. Terus rapat pada Allah. Terus berlari pada Allah. Fafiru ilallah. Fafiru ilallah. Fafiru ilallah. Berlari menuju pada Allah. Kita terus berlari menuju pada Allah. Walau apa pun yang datang. Walau apa pun nak jadi. Biar jadi. Kita hidup untuk Allah sayang. Dulu, kini, selama yang jaga kita ialah Allah. Allah tak perlukan siapa-siapa untuk bagi kita bahagia. Allah tak perlukan siapa-siapa untuk bagi kita senang. Allah tak perlukan siapa untuk lapangkan hidup kita. Dia beri kita lapang. Satu dunia tak boleh buat apa. Dia nak senangkan hidup kita, tak ada siapa boleh susah. Dia nak muliakan kita, tak ada siapa boleh beri kita hina. Orang yang sama berberak, kencing kita, mana dia boleh beri kita hina. Orang yang sama-sama orang besar, mana pun dia, siapa pun dia, jangan terkesan. Kita terkesan cuma dengan Allah. Kita hormat semua orang. Dia raja, dia menteri, dia orang berkuasa, dia orang alim, dia orang biasa. Mana-mana orang kita hormat, kita muliakan mereka kerana mereka manusia, mereka hamba Allah, kita tidak akan pandang pandang rendah pada dia. Takkan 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 pandang kita akan terus dekat dia pada Allah. Duduk tuan puan malam-malam minta dengan Allah. Ada apa pun nak buat esok malam cerita ke Allah. Apa apa kesedihan yang kita lalui hari ini, malam ni adukan pada Allah. Semain dua rakaat tahajud malam ni. Adu dengan Allah. Semain dua rekat tahajud Malam ni adu dengan Allah Cerita pada Allah Cerita pada Allah Semua kesusahan datang dalam hidup kita Adukan pada Allah Allah maha mengetahui Allah akan selesaikan semua sekali Allah akan beri jalan untuk semua musibah Allah akan beri petunjuk bagi setiap kesesatan Allah akan beri keluaran kita daripada kegelapan Daripada kesedihan Daripada kesusahan Balik pada Allah Balik pada Allah Allah kata Wasta'inu bisabari wassalah Wasta'inu bisabri wassalah. Allah tak perintah kita selesaikan masalah hidup kita. Allah tak suruh kita fikir pecah-pecah kepala bergaduh-gaduh untuk berdendam untuk mendapatkan balik kemuliaan kita. Allah tak suruh kita berdengki sakit hati dengan orang untuk kita dapat pembelaan. Tapi Allah kata wasta'inu bisabri wassalah. Wasta'inu bisabri Wassalah Mintalah pertolongan Allah Minta pertolongan aku kata Allah Minta pertolongan Allah Dengan jalan sabar Dan dengan jalan, -jalan solat Maksud sabar ni ialah kita terus dekat daripada Allah Sabar buat kita meninggalkan perkara yang salah Tak betul yang haram kita bertemu orang kata nak dapat projek ni kena berdak bagi duit ha, tak apalah bang abang simpan projek ni untuk abang saya hidup untuk Allah sayang ha, orang kata kalau abang nak ni nak settle ni boleh tapi kena bagi tak apalah bang biar tak settle pun tak apa yang penting settle ke akhirat dulu yang penting settle ke akhirat dulu ha, takut bang bukan sebab dunia dunia saya dengan abang ambil duit bagi duit rasuah tu ini I'm bodek sana sini Tapi orang beriman minta maaf Itu tu tak payah Sebab tu orang dulu Orang baik-baik dulu sibuk cari Duduk bersama orang miskin ha, Nabi kata banyakkan masa bersama orang miskin Anak yatim Banyakkan masa bersama orang susah Dia membina jiwa kita Membina Membina jiwa kita Ada ulama pesan ha, Duduk bersama apa Di kalangan orang Kalau dulu kuda-kuda Buat jadi sombong ha, Tapi duduk bersama Jaga kambing Semua Nabi-Nabi jaga kambing Semua Nabi-Nabi dulu-dulu jaga kambing semua so, Nabi-Nabi dulu-dulu jaga kambing Sebab dengan jaga kambing membentuk sifat Kambing ni degil Tapi si kambing pun dengan bau dia Dengan perangai dia macam-macam Tapi semua Nabi-Nabi bela kambing Jaga kambing dulu-dulu Jadi maksud bukan siapa-siapa pun jaga kambing Saya cuma nak kata ialah Belajar Nabi SAW pesan Banyakkan masa bersama dengan orang miskin Anak etim Bila selalu sangat campur dengan orang senang Orang kaya, orang besar Hidup kita rosak Terbiasa bodik 24 jam Kan ha, Terpaksa jet orang siang malam Terpaksa berpura-pura dalam hidup ha, Nak terpaksa witu ini Terpaksa cakap tu ini Terpaksa cakap tu jaga hati Walaupun mengorbankan maruah agama kita Terpaksa jaga hati dia Terpaksa ambil hati dia Terpaksa itu ini Untuk tu -tuan, tuan puan jauhkan tak apalah yang penting hati kita diri kita jiwa kita tak dibeli oleh sesiapa diri jiwa kita hidup untuk Allah sayang kita apa pun nak kata kita Satu masa kita akan diuji Ada hari orang sayang kita Ada hari satu masa nanti yang Ya'udzubillah Tapi mana tahu datang Kita akan dihina, dipijak Tapi kita tetap ada maruah kita La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Tiada Tuhan lain ke Allah Nabi Muhammad bersurah Allah Tak salah jadi kaya Saya bukan suruh orang pun jadi miskin Tak Allah syukur orang yang rajin Berusaha keras Allah benci orang pemalas Kuat makan, kuat tidur, tak nak berusaha. Allah syukur orang yang mampu memberi berusaha siang malam. Tapi, maksud saya cerita-cerita inilah supaya kita menyediakan hati kita. Supaya Allah beri kita rezeki yang lebih. Supaya kita boleh berjuang yang lebih. Haji Mukib, satu orang, satu orang yang meninggal dunia. Satu orang arkitek yang sangat hebat. Dia sangat kaya. Dia membangunkan banyak ribu-ribu tak terkira macam-macam tempat orang berdakwah dekat seluruh Bangladesh ni. Dulu-dulu dia banyak bantu orang madrasah semua. Dan orang tanya dah tua-tua dia masih kerja. Maka orang tanya Haji siang malam cerita dakwah masuk hidup. Mengorbankan seluruh hidup untuk agama. Haji pun kerja siang malam meniaga lagi ni. Maka dia kata apa? Saya niat supaya Allah gunakan saya sampai mati. Saya nak menjadi penyumbang harta yang banyak untuk seluruh orang. Dan hidup, dia bantu banyak orang. Bukan sikit. Anak arwah Haji Mukib. Arwah Haji Mukib. Dia kata saya nak bekerja sampai hari tak akhir dalam hidup saya. Saya nak membantu orang lain. Jadi kita terus bekerja. Bukan saya suruh tuan-puan malas tak bekerja. Tapi saya cuma nak kata dalam keadaan kita diberi kekayaan, tapi hati kita semakin rendah, semakin dekat dengan Allah, semakin sayang orang miskin, sayang anak yatim, semakin makin tak terlibat dengan rasuah, ke kesombongan, kekayaan. Sampai ada orang anggap rasuah tu jadi halal, duit-duit itu -duit ini jadi. Jadi tuan puan sekalian, jangan sibuk puji orang. Sibuk bodi Allah SWT, puji Allah. Dia selayak-layak untuk kita puji, kita agungkan, kita tenggelam dalam memuji dia. Jangan puji tenggelam dalam selain daripada Allah Agungkan dia Puji dia Besarkan dia Dialah Tuhan kita Tiada Tuhan lain ke Allah ha? Sebab tu Kita kena bekerja keras Kena jadi orang yang rajin Allah bersama kita Ada masalah? Dua kad Ada masalah? Semayang Fardu Saya sebut tadi yang pertama ha, Yang pertama ha, Saya sebut Kita kena bersihkan hati kita ha, Tak boleh Ini semua sekali Kemudian kedua jangan minta makhluk jangan harap pada makhluk jangan minta pada orang jangan harap pada orang minta dan harapan kita hanya pada Allah sebab dia saja boleh beri. Yang ketiga jaga solat awal waktu sebab orang yang tak jaga solat awal waktu Allah campak macam kain buruk kat muka dia. Walaupun dia kaya, maaf dia jadi bodoh dengan kekayaan dia. Mungkin dia pandai, Allah beri dia jadi bodoh dengan kepandaian dia. Diri tipu dengan kepandaian dia sendiri. Dia di dimiskin dalam dimiskinkan dalam kekayaan dia. Dia tak jadi miskin, tapi dimiskinkan dalam kekayaan dia jaga solat awal, awal waktu jaga solat awal awal waktu Nah, jaga solat awal waktu dan perkara yang keempat tuan puan sekalian perkara yang keempat jaga amalan-amalan bila ada masalah solat dua rakaat antaranya solat tahajud waktu malam solat tahajud waktu malam Nah, waktu malam solat tahajud ada masalah adu pada Allah kesedihan siang tadi Dua rakaat pun cukup Aduh Allah. Ya Allah, siang tadi begini, begini. Ya Allah ada orang marah tadi kami saya sedih... Tapi saya tahu Ya Allah ni dosa saya, salah saya... Ya Allah siang tadi saya ada buat salah... Saya minta maafkan kau... Saya hamba kau yang lemah, hina, kotor... Terima kasih pilih saya... Ya Allah siang tadi ada orang sakitkan hati saya... Ya Allah saya berniaga siang tadi kena uji... Tak untung, tak ada orang beli... Ya Allah tadi siang saya kerja... Bos saya maki hamun saya... Ya Allah tadi saya kerja saya bos... Tiba-tiba kerja-kerja saya... Semua lawan saya tak mahu dengar cakap saya... Ya Allah tadi saya kerja... Ada orang khianat saya, ada orang tipu saya, ada orang jual tu ini. Ya Allah tolong, Ya Allah tolong saya, Ya Allah. Ya Allah, ada orang guna nama saya, Ya Allah, buat begitu-begini. Saya minta ampun. Ya Allah saya minta maaf, saya salah, saya minta ampun, saya minta maaf. Ya Allah ni, saya minta ngalah. dengan Allah. Kemudian cerita, Ya Allah esok ni saya nak buat ni, saya nak jumpa customer ni. Jadi kalau sebab saya jumpa dia, beri hidayah pada dia. Supaya dia semakin dekat pada engkau. Ya Allah, setiap, esok saya ceramah kat sekolah ni. Ada ramai cikgu-cikgu, ada 200 cikgu sekolah tu. Beri semua cikgu-cikgu jadi pendakwa-pendakwa. Yang dijiwa agama, bertambah risau supaya pelajar-pelajar boleh bawa Islam. Kalau pelajar tu ada seribu orang, mereka boleh pergi seribu buah negara. Berbanyak negara akan datang ni Islam Wahai Allah Bangunkan pelajar-pelajar ni Ha macam tu Satu malam Aduh dengan Allah Cerita apa nak buat Jangan salah tinggal Orang bangun tahajud ni Doa mereka kemakbul. Apa ni minta semua Allah beri Allah kabulkan Jadi bangun malam tahajud paling kurang Dua rekaan Paling malam malas pun Teruk-teruk dua rekaan Jangan tinggal Dua rekaan tahajud Cerita ke Allah Seterusnya itu keempat kelima tuan puan jaga solat sunat duha. Tuan puan selalu solat sunat duha. Ha, dua rakaat duha Allah ampunkan semua dosa-dosa dia. Seperti walaupun dosa sebanyak buih dalam laut hadis Nabi. Hadis yang lain siapa buat dua rakaat duha cukup tanda yang bersyukuri atas seluruh nikmat yang Allah beri pada dia. Jangan tinggal solat sunat duha. Siapa buat empat rakaat Allah akan masuk di kalangan orang-orang yang baik. Dua rakaat keluar daripada lalai, empat masuk di kalangan orang yang taat, buat enam rakaat dalam hadis Nabi Allah selesaikan semua masalah dunia akhirat. Buat enam rakaat. Ada kawan saya nak kahwin. Saya kata buat enam rakaat duha, dia buat lapan rakaat. Ha, dia buat lapar kan. Buat buat, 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 buat. Lepas habis, main zuhur, lepas zuhur, nampak satu anak nak dara, kejar kan. Ha? Kejar terus, pergi rumah, kahwin. Tak kena Allah. Kawan saya hidup syalam. Kemudian, buat, dia kata saya buat 6 rakaat, Allah selesaikan seluruh masalah hidup di dunia dan akhirat. 6 rakaat duha. Dua rakaat saja ke solat sunat duha. Dua rakaat kerana Allah. Buat lagi dua rakaat, dua rakaat buat dua rakan. Buat untuk Allah sayang, buat untuk Allah sayang. Bila Allah sayang, Allah beri suri rezeki, nikmat. Kita Allah tahu. Tuan-tuan jangan risau, kita manusia nak macam-macam, tapi kita sampai hati kita belajar nak Allah SWT nak keredaan dia, nak kasih sayang dia. Sampai kita buat semayang belum dan duit tak datang lagi, ya, hati dah tenang. Ada orang duit dah ada tapi hati tak tenang, buat apa? Duit dah ada tapi tak hargai isteri anak-anak buat apa. Ada duit tapi semakin benci mak ayah, adik-beradik, keluarga buat apa. Untuk tu, tuan Puan, ada duit tapi semakin dengki orang lain duit banyak tapi khianat orang jatuh ke orang siang malam seronok tengok orang terkangkang-kangkang susah tergolit-golit -ter jatuh berguling-guling dipijak-pijak boleh ketawa tengok macam tu sebab dia dah tak jadi orang muka macam orang hidung macam orang telinga macam orang tapi hati dah jadi busuk jadi apa jadi busuk kan ha, baru diberi kuasa sikit je anaya ah, orang sana anaya orang sini ha, suruh buat begitu suruh buat begini untuk tuan puan Han, jangan ingat dunia ni kita berdiri buat selama-lamanya Satu masa kalau Allah nak beri kita jatuh Tak ada siapa boleh tahan Untuk tu jangan layan mana-mana orang Han, Jangan sakiti mana-mana orang Jangan susahkan mana-mana orang Kita tak baik tapi kita jangan susahkan orang lain Saya ingat begitu Paling kurang tak beri manfaat pada orang Jangan susahkan urusan orang lain Han, Terutama orang-orang diberi kuasa Kat mana-mana kita duduk Ha, jangan layan orang Jangan zalimi orang Allah maha kaya Sekali orang kita zalimi tu Orang-orang yang sangat baik Orang yang Mungkin doa mereka makbul Mereka tak baik Tapi mereka sedang dizalimi Doa mereka makbul Didoakan keburukan tu kita ha, Allah maha mengetahui Apa yang Allah boleh beri Dia yang adakan kita Dia boleh Tak adakan kita Dia boleh beri apa yang kita nak Dia boleh hilangkan apa yang kita ada Untuk tu Jaga Lepas seterusnya Jaga solat sunat duha ha, Jaga solat sunat duha ha, Kelima kan Jaga solat sunat duha dia kata siapa buat Lepas 12 rakan Allah beri satu mahligan dalam syurga Jadi jangan tinggal doha Doha lebih kurang 28 minit selepas waktu syuruk 28 minit selepas waktu syuruk Sampai lebih kurang 10 minit sebelum zuhur Atau dia kata sampai zuhur pun boleh Jadi tuan pun ambil lah Katalah 10 minit sebelum zuhur Jangan semain doha dah Semain doha daripada 28 minit selepas Selepas syuruk tu ha, Boleh semayang Sampai ke sebelum zuhur tu Ha, kata sampailah paling paling bagus pukul masa tu lah pukul 8 pukul sampai pukul 11 11.30 ha tu waktu waktu sangat cantik lah ha bagus dua kalau boleh awal pagi tu semezuk dua lepas 28 minit selepas syuruk ha syuruk 7.20 tambah 28 minit lebih kurang pukul 8 pagi ha boleh semain dua dah ha, 7.45 pun kadang boleh kalau syuruk awal ikut negeri lah kalau tuan tuan duduk Sabah Sarawak lagi lawan ha jadi tuan, -tuan sekalian <coughs> ha, semayang sunat semayang sunat dua Semayang sunat duha Bila kita semayang sunat duha Allah sayang kita Allahu Akbar Tak gembira ke tuan puan Nabi SAW bersabda Dan di manusia ada 360 sendi Bukan tu sendi Ada hadis yang lain Beritahu dalam manusia ada banyak sendi Tak tahu berapa banyak lah Saya maaf saya sebut lebih kurang Salah maafkan saya Ada banyak hadis yang saya ada, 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 banyak sendi, ratus sendi Untuk tu, kamu kena berterima kasih Atas setiap sendi yang Allah beri kepada kamu Dan kata lain, setiap nikmat yang Allah beri kepada kamu Terima kasih Nabi SAW bersabda sedekah, terima kasih. Tolong orang, terima kasih. Alih perjalanan, terima kasih. Senyum, terima kasih. Tanda sedekah. Setiap tu kena beri sedekah. Setiap tiga, paling kurang tiga tu, enam kena beri sedekah. Nabi SAW bersabda, dua rokan duha, dua rokan duha, dua rokan duha memadai seperti kamu telah berterima kasih untuk segala nikmat yang Allah beri pada kamu untuk hari itu. Tuan pun tak gembira ke tuan, tuan dapat terima kasih pada Allah. Hakikat sebenarnya kita tak akan dapat berterima kasih pada dia yang sangat baik pada kita. Kita buat apa pun seluruh hidup kita dapat terima kasih. Tapi berdasarkan hadis ni Allah umpamakan kita dah, dah, berterima kasih pada dia. Tutup pagi-pagi dapat bangun tidur, dia memberi nikmat, dia nikmat nikmat macam-macam. Jaga solat sunat duha. Jaga solat sunat, solat sunat duha. Jangan tinggal. Jaga solat sunat duha. Mudah Allah mudahkan. Tuan puan ha, buat dua rakaat duha empat rakaat. Memang ramai yang membuat kawan-kawan saya. Kadang berlari sana, berlari sini. Dia buat duha tu jadi mudah hidup dia. Ha, jadi tenang, jadi bahagia. Ha, buat terus buat. Ha, jangan istiqamah buat sampai hati rasa tenang. Sampai hati rasa gembira Ada Alhamdulillah Tak ada pun Sedih juga manusia Tapi tak sedih teruk Alhamdulillah, InsyaAllah Dia positifkan diri dia Dia kuatkan hati dia InsyaAllah tak ada apa ni Allah beri yang lebih baik InsyaAllah Allah beri yang lebih baik InsyaAllah Allah beri yang lebih baik Jadi Tuan-tuan dan perempuan yang Allah sayangi Kasih sekalian Hidup kehamalan tu Cukup tu Jadi tuan puan Kalau nak tanya soalan Boleh tanya InsyaAllah saya ada buat program keluarga sunnah 7 Oktober 2017 Sebelum 31 Julai daftar Tuan pun jangan satu orang pun terlepas yang tak datang. Oh, paksa ni tak paksa. Dekat matrik, kaya ajak je. Ajak sungguh-sungguh je. Bukan paksa, sungguh-sungguh. Kalau boleh bawa anak-anak, semua ada program sekolah mendengar suruh di dewan yang lain, di matrik KL, bawa suami, isteri ataupun bakal pasangan yang tuan pun dah pilih dah tu ajak dia datang. Jumpa kat sana je. Bawa mak ayah mentua bawa mak ayah, bakal mak ayah mentua bawa menantu. Supaya anak-anak kita sedar berkahwin ni bukan untuk suka-suka. Tapi nak bawa perintah Allah dalam kehidupan keluarga. Supaya keluarga kita rasa bahagia, rasa tenang. Allah yang boleh hari. Tuan jangan risau berat mana pun ujian masalah yang ada ketika ni. Satu masalah masukkan ketenangan dalam hati kita. Kita akan benar-benar rasa tenang. Paling nikmat dalam hidup ni, si jumpa orang alim. sekalipun pun tak ada macam tu lagi. Hidupan mereka, tengok kehidupan dia pun rasa tenang. Tengok wajah dia pun rasa tenang. Tengok ucapan-ucapan mereka, si jumpa orang alim, alim ni. Tengok dengan ucapan dia pun dah rasa tenang. Dan ada satu orang dia kata, bila saya cerita masalah saya, dia tak jaga hati saya dah. Maka bila beritahu masalah saya pada dia, masa remaja-remaja, apa dia kata pada saya, tak apa lah, Ibit. Sabarlah. Satu masa nanti, kalau kau panjang umur, teruskan kebaikan. Satu masa kau akan ketawa dengan teringat balik kesusahan yang kau ada dalam hidup ni. Sehingga bila hari ni apa benda yang orang lain anggap susah, dia tak rasa tu kesusahan lagi. Sebab dia sedang bercinta pada dengan bercinta dengan Allah. Orang bercinta ni, dia bukan masalah besar atau kecil masalah tu. Tapi masalah sebenar bagaimana hati kita diberi keupayaan untuk menerima apa yang datang. Kadang, -kadang tak ada apa-apa pun, benda kecil je. Tapi boleh rasa macam gunung nak himpap. Sebab hati kita tidak tenang. Hati kita belum sebati dengan zikir Orang bercinta Panas dia tak perasan Kita berlanggar pun dia tak perasan Guna runtuh pun dia tak perasan Orang bercinta Tengah bercinta asyik Dia tak perasan apa jadi kat dunia ni Kalau orang bercinta dengan Allah yang maha kaya Yang maha tinggi Yang maha mulia Yang maha menguasai Dia mempunyai langit dan bumi semua sekali So hidup dia akan jadi tenang Sebab tu Keluarga kita perlu diajak Pada perintah Allah dan sunnah Nabi SAW Bagaimana jiwa agama menghidupkan rumah dengan quran dan hadis Nabi Jadi saya nak kongsikan malam-malam tu Dalam program keluarga sunnah nanti Supaya lebih jelas Depan-depan boleh tanya soalan ha, Boleh jumpa masa tu. Ha, tu pun datang dekat matrik KL Bawa sana mungkin Berdaftar di www.keluargasunnah.com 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 Atau boleh whatsapp 017

untuk buku-buku semua tu boleh pasal isteri ku beli dari okay. Masya Allah ramai order baru ni Terima kasih Tuan Puan ramai yang order Mungkin Allah tambah rezeki kebaikan buat Tuan Puan Rezeki saya memang bertambah lah Tuan Puan beli <laughs> Boleh WhatsApp 013 ha, Tuan Puan beli satu seorang Yang satu orang pun tak ada buku tu Boleh begitu 013 kau gurau 013-2984-984 013-2984-984 Masya Allah Jadi Tuan Puan Hajah Nur tanya Ustaz Macam mana nak tahu Amalan kita diterima oleh Allah atau tak Jadi amalan syarat amalan diterima Kata Sinali ada tiga Pertama mesti ada iman Hati kita betul pada Allah, bulat pada Allah. Kita buat untuk Allah sayang. Kita hidup untuk Allah. Apa yang Allah jadikan, kita terima, kita rela. Tiada Tuhan melainkan Allah, Nabi Muhammad. Pasur mesti ada iman. Kedua, setiap amalan mesti buat dengan cara Nabi SAW. Apa yang kita buat sama dengan Nabi SAW buat, amal itu diterima. Apa yang kita buat tak sama dengan apa Nabi SAW buat, bukan kehendak Nabi. Maka amalan itu tak terima. Untuk itu kita kena belajar bagaimana Nabi SAW melakukan. Untuk itu kita belajar daripada ulama Sebab tu ada dalam bab fiqah ni, nama Syafi'i, Hanbali, Hanafi fi maliki ya tuan puan belajar dan kita amalkan Seperti so, mana ustaz, ustaz kita di sini kongsikan kita dengar kita belajar kita hormati dan kita amalkan dalam hidup kita ha so begitu mudah-mudahan Allah mudahkan kita semua ha, dan ketiga lakukan amal dengan ikhlas kalau kita buat dengan ikhlas Allah tolak ikhlas ni kita buat untuk redha Allah untuk Allah sayang orang antara tanda orang yang ikhlas ialah bila dipuji dia tak semakin rajin, makin bersemangat. Bila dia keji, dia semakin sedih, lemah, long line. Bila dia puji macam orang gila, sombong. Kata dia bukan begitu orang yang ikhlas. Orang yang ikhlas, dia keji, dia terus buat baik. Dia keji, terus dia tinggalkan kejahatan. Dia puji pun dia tak heran. Dia puji atau dia keji, tidak merubah amal dia walaupun selangkah. Tak menangguh walaupun satu saat kebaikan dia. Tak buat dia tertangguh walaupun sedikit tu orang yang ikhlas. Kemudian Allah SWT terima. Uh, masalah Liza Ramli Masa program keluarga sunnah Nanti Ustaz jual buku InsyaAllah ada Berdapatkan dapatkan kat sana nanti uh, Semua buku, buku tu CD-CD pada saya bawa Masa program keluarga sunnah nanti uh, Masya MasyaAllah uh, Dina Haji Ujan Macam ada hadapi Orang yang selalu menyakiti hati orang lain Jadi uh, Saya selalu sebut Yang pertama Dia selalu sakitkan hati kita dan kita tak jadi hina atau kita terkurang rezeki atau kita menjadi tak makan sebab dia sakitkan hati kita dan dia tak layak pun untuk menyedihkan hati kita dia bukan siapa-siapa dia cuma manusia hamba Allah dia sedang diuji dia dah gagal dengan ujian tu dengan dia sakitkan hati kita perlu Allah ampunkan dosa dia Nah, dia kau orang macam tu layak Nak sakit hati kita Tak Hati kita milik Allah Jangan biar sesiapa pun Rosakkan Sedihkan hati kita ha, Sakitkan jiwa kita ha, Hati kita milik Allah Tutu jangan Beri dia kepada orang yang Tak ada kenal Tak ada pahidah pun lah hidup kita Entah siapa-siapa Jangan biar dia Sakitkan hati kita Tutu jangan terkesan Beritahu pada kita Bila kena kata Kena keji Kejian orang Tak buat saya jadi hina Pujian orang Tak buat saya jadi mulia Saya mulia bila Allah kata, Saya mulia Satu dunia berkumpul Nak hina saya Allah Allah kata saya mulia, saya tetap mulia. Satu dunia puji, muliakan saya. Allah kata saya hina, habislah saya. Jadi dia tak boleh beri apa-apa manfaat. Kencing berak dia pun Allah atur. Ha, makan minum dia hadamkan makanan perut dia pun Allah Yang aturkan buat mata pun Allah Yang jaga degupan jantung dia pun Allah ha, Banyak peluh dia keluar pun Allah tu... Setiap hidup dia Allah tu... Macam mana dia boleh beri faedah manfaat pada kita Tak ada mana-mana makhluk boleh manfaat Menterap melainkan Allah Jadi saya ingat kita hidup untuk Allah sayang Jangan kena orang kat lalu kita tengah jalan Tiba dua orang ejek kita Kita buat naik kereta dua orang horn kita Kita pun sakit you Tak kenal muka pun tak nampak Dengan horn juga kuat Dia salah dia horn kita Kita semacam geram je Kita bahagia dia bunda kau ni cakap macam tu yang yang sedih kita isteri anak-anak kita dengan bapa dia mungkin okay, hamba cakap bukan bukan eh dia tak layak buat kita sedih dia bukan siapa-siapa dan selalu orang alim kata bila orang dengki kita sakit hati kita sebenarnya sebab dia nampak kan dia mula sebab kita dah jadi seseorang di mata dia dia mula pedulikan kita tanda dia sayang kita atau dia nak jadi macam kita untuk tu tak payah nak risau dalam dengan, kejian dengan dengan makian orang Biarlah dia nak buat apa pun Dunia ni Allah yang punya Dan kita doakan dia Ya Allah ampunkan dosa dia Beri hidayah pada dia Beri dia syurga yang tinggi Kalau tak tahan sangat Ya Allah saya sumpah dia Dan tujuh keturunan dia Semua jadi da'i Buat dakwah sampai kiamat ha, <laughs> Jangan cakap bukan-bukan Nanti Allah marah Kalau kita bekerja makan gaji Ambil kerja uh, Princess Al-Fatih 5 um, minit untuk solat duha Tempat kerja berdosa tak ustaz Jadi kalau kita kerja Tanya dekat bawah lima minit Soal duha boleh tak Kalau dia kata tak boleh Tak boleh lah Tapi kalau setakat lima minit tu Tanya insyaAllah Mudah-mudahan dia bagilah Terangkan Tanya Beritahu Minta izin kat dia ha, Memang waktu contoh Dah jadi kelaziman begitu So boleh teruskan insya insyaAllah. InsyaAllah tak ganggu lima minit tu Uh, ha, kita ada pekerja bagi dia 10 minit solat duha. Saya pergi ada syarikat, saya siap buat solat duha. Setengah jam bagi solat duha. Ha, solat sunat duha. Pagi, pagi pun ha, jadi solat sunat duha. Jangan tinggalkan. Buat sekejap je 2 rekan. Dua rekan. Tapi kalau boleh katalah masuk kerja 8.30 pagi. Ha, masuk kerja mesti 8.30 atau 9 pagi. Jadi sampai awal sikit tempat kerja. Jadi pukul 8 sampai 8.30 tu solat sunat duha. Tu yang paling cemerlang lah. Ha, tu paling cemerlang. Kita tak ganggu waktu pejabat kita. Sebab dia solat sunat Kalau fardu bertemu Waktu pejabat Fardu bertemu Waktu pejabat Memang kita kena Solat fardu lah ha, Walaupun jadi Orang halang macam mana pun Dia tak boleh halang kita Sebab memang solat fardu Lebih fardu daripada Sebelum kita bekerja dengan dia Kita janji dengan Allah Lu pun janji dengan dia Tapi solat sunat sunat, Solat sunat Kita boleh buat Kat tempat meja kita Tak payah pergi surau Jangan pergi ambil uduk lama-lama Dah siap uduk dah Kat meja kita je Kalau tak boleh berdiri Duduk contoh kat kursi kita Sebenarnya sunat boleh duduk Masya Allah berdirilah. Liza Ramli masa program Kuala Sunnah sudah tadi Masya Allah, Masya Allah lah sayang semua sekali Alhamdulillah Allah semua telah terima Tumpuan semua baik-baik ini Masya Allah malam-malam dengan ceramah Moga Allah ampun dosa kita semua Allah beri tumpuan bahagia masuk syurga uh, Ustaz saya nak tanya Aini Sofia Antak nenas uh, Macam mana nak kuatkan dan kentalkan jiwa untuk berubah Jadi macam mana nak terus berubah Jadi agama ni benda mahal Mahal ni dia setiasa kena usaha apa-apa benda berharga tak dijaga, dia akan hilanglah hidup kita. Kita sayang seseorang, kita hargai dia. Satu masa dia hilang daripada kita. Cinta dia untuk kita pun satu masa hilang bila kita tak menghargai dia. Sama juga harta, tak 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 pandai jaga, tak pandai simpan, tak pandai aturkan, tak pandai tak pandai gunakan, laburkan pada tempat yang betul, maka apa jadi harta tadi pun hilang. Kalau benda dunia yang satu masa akan fana, hancur pun begitu nilai dia. Ini kan pula agama Jadi untuk kekal iman terus jadi baik Selalu dengar yang baik, cakap yang baik Senang je Nabi kata ni. masuk ketul daging Baik-daging, baik semua anggota apa tu hati ha, Apa dalam sejarah hati Kalau hati tu baik, semua anggota baik Macam mana hati baik bila bercakap yang baik Bila kita dengar yang baik Melihat yang baik Berfikir yang baik Saya cakap yang baik Bersihkan hati kita Jangan pernah kotorkan hati kita Dengan dengan musibah Dengan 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 perkara yang buang semua sekali Hidup untuk Allah sayang Paling kurang kita tak ada apa-apa. Paling kurang kita tak ada benci pada orang lain. Jadi, puan Aini, ha, macam nak kuatkan hati, selalu cakap yang baik. Dengar pesan Allah. Kalau cuba cakap tu, meningkatkan iman, cakap. Kalau tak, tak payah cakap. Tahan mulut. Dengar ni, dengar apa-apa ceramah, Tazkirah apa-apa motivasi talk ke, tuan puan dengar. Tapi, bawa tuan puan makin dekat dengan Allah. Dengar. Tapi kalau makin dengar, makin buat kerja jauh pada Allah, makin benci orang, makin tak nampak Allah, makin bergantung pada orang, makin minta ke orang, makin rasa perlu orang, niat salah, bersihkan tak? Hidup untuk Allah, jangan risau. Allah tak akan sisihkan orang jaga agama. Jadi dengar yang buat kita pada dekat pada Allah. Jauhkan sebab tu dengan mengumpat dengan mengumpat dosa dia sama besar sebab mendengar tu membuat kita benci orang. Dia lalu je kita teringat oh umpat dia, eh, dia tu dia tu memang ye, pengotor Jadi kita teringat Jadi kita bersih Jangan ada rasa macam tu Itu bukan hati orang kita beriman Orang kurang bukan untuk dihina, dikeji Tapi untuk, untuk dibina Rafidah, Nida, Ustaz Macam mana kita nak istiqamah Nak istiqamah Sama macam Puan tadi punya soalan Lebih kurang maksudnya Untuk istiqamah Kita terus terus dengan ceramah yang baik Bercakap yang baik Buat da'wah Cakap kebesaran Allah Dua majlis taklim Dengan ceramah agama Tersekirah istiqamah mudah-mudahan Allah SWT sayang istiqamah antara doa juga jangan tinggal kata Ummu Salamah aku dengar Nabi SAW tak pernah tinggal doa ni Allahumma ya mukallibal kulub sabit qalbi ala dinik wahai Allah yang membolak balikkan hati tetapkan hati aku atas agama Nabi SAW pun minta Allahumma ya mukallibal qulub ya mukallibal qulub sabit qalbi ala dinik Ya mukalibal kulub sabit kalbi ala dini. baca surah al ahqaf ayat 15 supaya kita istiqamah bukan sahaja kita bahkan mak ayah anak-anak adik-beradik keluarga kita semua istiqamah. al ahqaf ayat 15. Tahu bekas sedih baca dalam Quran tu dia seketika berumur empat puluh dia baca doa ni. Apa dia al ahqaf ayat 15. al ahqaf ayat 15. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu aslih li fi zuriyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Apa ha, baca doa ni? Ya Allah ilhamkan aku bagaimana nak bersyukuri dengan nikmat yang kau beri pada aku dan kedua orang tuaku. Baiki diri aku, betulkan hidup aku dan keluarga aku, kutunan zuriat aku. Ha, minta kepada Allah. Wa aslih li fi zuriyati. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Baca tu. Surah Al-Hakaf ayat 15. Dan doa ya mukallibal kulub. Sabit kalbi ala dinik. Ha, maaf terlepas yang lain tanya soalan ni. Asyikin. Muhammad jiwa. Ustaz adakah perasaan bersalah? Bila kita bekerja tanda Allah tak reda orang kerja. Contoh tempat kerja tu ada terlibat. Dengan arat lepas tu hati rasa berat nak solat. So sekali dah berhenti lepas rasa yakin dengan perkara tu. Ha jadi ada perkara yang haram kita tinggalkan, ada perkara yang maksiat dosa tinggalkan. punya ha, melibatkan arah ada riba, ada rasuah pun tinggalkan. Jangan jangan macam tu. Ha, bersihkan diri kita. Tak apa nampak malu sikit, hina sikit, tapi jangan beri rasuah, jangan ambil rasuah, jangan ambil duit yang haram, bersihkan jiwa kita supaya kita balik pada Allah dengan hati kita yang bersih. Kita tak ambil yang haram bukan takut orang kata, bukan takut apa-apa, kita takut Allah marah. Takut Allah marah. Mudah-mudahan uh, Masya Allah Perinsa Al-Fatih Jangan lupa baca Surah Al-Kafiyah Jumaat. Saya baca Surah Al-Kafiyah Jumaat. Allah SWT akan selamatkan Daripada fitnah Yang mana akan datangnya fitnah Allah selamatkan kita Daripada fitnah Dia baca Surah Al-Kafiyah Jumaat. Nabi Muhammad SAW Ajar doa Buat hidup keamanan tu Jadi mudah-mudahan uh, Mudah Allah sayang Fi Ibrahim uh, Masya Allah Ada lagi tadi Masya Allah Allah sayang Hmm, Alida Foods Ustaz kita berdoa untuk jadi hamba Allah yang baik Pengikut Nabi yang baik Tapi kenapa ujian datang Fi Ibrahim lebih kurang begitu Macam-macam istiqamah ha, Soalan yang atas tadi ha, Masya Allah Buat apa tadi ha, Masya Allah untuk tu ha, Bila ujian datang Lalu tubi-tubi Kita adu pada Allah Sinoma bila semayang Dia selalu baca Al-Quran eh, Inna ma ashku basi wa huzni ila Allah Inna ma ashku basi wa huzni ila Allah Inna ma ashku basi wa huzni ila Allah Kepada Allah aku adukan kesedihan dan kesusahanku Inna ma ashku basi wa huzni ila Allah Inna ma ashku basi wa huzni ila Umar sampai waktu subuh dia jadi imam. Dan kata Said Abdullah Ibnu Umar dalam Hiliah, aku duduk tiga saf daripada belakang. Aku dengar bapa aku menangis dalam solat. Dia baca tak pakai mic tapi ribuan dengar dia nangis. Dia baca Quran, "Inna ma ashkū basī khuznī ilallāh." Kepada Allah aku adukan kesedihan dan kesusahanku. Tu doa Nabi yakum alaihi salam. Dia baca doa tu setiap kali bila dia sedih dia baca. Dia kata, Ya Allah, kepada engkau je. Ya Allah yang faham kesedihan kita. Ya Allah, aku adukan kesedihan dan kesusahan aku ni kepada engkau. Sampai bila dia doa, dia doa, dia doa, apa jadi kat Nabi Yaakob AS, sampai mata dia buta. Dia sedih Nabi Yusuf. Ada kata anak-anak dia yang anak-anak lain telah kata bunuh, bunuh, anai Nabi Yusuf. Dan dia kata Nabi Yusuf mati, dia makan serigala. Sampai dia nangis, sampai mata dia buta. Imam Ali Zainal Al-Abidin bin Husin bin Ali Cicit Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Dia lihat semua keluarga dia dibunuh Sayyidina Husin dipenggal kepala Cucu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dipenggal kepala Dipancung Semua keluarga beliau mati dibunuh Pengamai-ramai wei peristiwa yang kita tak boleh lupakan sampai bila-bila ujian datang pada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam semua sekali mati keluarga Nabi supaya agama sampai kepada kita pengorbanan keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi I -I, imam ali dan abidin bin husain bin ali ali dan Abi ni baca apa rahmatullah Al Alayh dia malam-malam dia nangis dia baca ayat Quran ni sampai hamba dia kata saya tak pernah tengok tu Uh, ustaz kalau kita tunggu kenapa nangis macam ni sekali wahai Imam Ali bin al Abidin maka cicit Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat terkenal kata uh, kata ulama yang waktu ketika tu uh, siapa mazhab apa ni maksud tu uh, dia kata di ketika tu mereka semua sepakat orang yang paling alim dan paling warak pada zaman tu ialah Imam Ali Zainal Abidin bin Husin bin Ali radhiyallahu maka dia tengah nangis dan beliau baca innamal Ashku basi huzni ila Allah ashku basi huzni ila Maka ditanya kenapa kamu nangis begitu sekali Kata beliau ayat ni dibaca oleh Nabi Yaakob AS Dia kehilangan Yusuf AS Akhirnya dia jumpa tapi mata dia buta Sampai mata dia jadi kelabu tak nampak hampir buta Maka kata beliau Aku bukan lihat seorang Bahkan aku lihat seluruh keluarga aku mati dibunuh dengan kedua biji mataku ni Dengan dua mataku Dia menangis tak berhenti Saya normal baca Al-Quran yang sama Tumpang kalau sedih Bangun tahajud Dua rekan sebelum subuh Cerita ke Allah Baca Al-Quran terlebih kurang Innama Innama Ashku Basi Wa huzni Ilallah Innama Ashku Basi Wa huzni Ilallah Innama Innama Ashku Basi Wa huzni Ilallah Inna ma'ashku basi huzni ilallah. Kepada Allah, Aku adukan kesedihan dan kesusahanku. Dia menangis tak berhenti, dia menangis tak berhenti. Dia menangis tak berhenti. Ya Allah, aku adukan sedih aku, susah aku pada Engkau. Ya Allah, aku adukan sedih susah aku pada Engkau. Ya Allah, aku adukan sedih susah aku kepada Engkau. Ya Allah, aku adukan sedih dan susah aku kepada Engkau. Ya Allah, aku adukan sedih dan susah aku kepada Engkau. CEO. Cerita pada Allah waktu malam. Ya Allah, aku adukan sedih dan susah aku kepada Engkau. Ya Allah, aku adukan kesedihan dan kesusahan aku kepada engkau. Baca doa tu ulang-ulang kali. Ha, dan juga boleh baca surat Taubah 128 dan 129. Hafiz Aziz tulis tu. Ha, surat Taubah 128 dan 129. Atau lakot ja'akum rusulum Baca tujuh kali. Pagi tujuh kali petang. Um, Allah akan keluarkan kita daripada segala musibah Daripada hina Allah beri mulia Daripada sempit Allah beri lapang Daripada susah Allah beri senang Daripada sedih Allah beri gembira Daripada tak jalan keluar Allah beri jalan keluar Macam Al-Quran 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 Min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minin ra'ufur rahim Fa'in tawallahu fa'kul hasbi Allah. La ilaha illahu Alaihi tawakkaltu Wa rabbul arshil azim Baca fahami makna dia. Mendalami makna dia buat hati kita tenang. Dan Allah beri segala macam-macam kebaikan. Baca pun sahabat baca. Allah bin Auf baca. Sampai dia terkena ikat dengan tuan dia. Ikatan terputus dan dia lari. Dan dia dapat rezeki muncur cura Binatang-binatang kejar dia. Rezeki dia muncur cura Maka tanya Rasulullah banyak rezeki datang. Nabi kata ni rezeki Allah untuk kamu. Dia baca lah. Kaja aku melaku Rasulullah Kami hantar Rasul di kalangan kamu. Rasulullah min anfuzikum azizun alaihi ma'anitum harisun. Alaikum bil mu'minin ra'ufur rahim. Dia sangat sayang kepada kamu semua Atas seorang mu'min Dilimpahkan kasih sayang Dia rasai apa kamu rasai Dia korbankan semua Dia terlalu tamakkan kebaikan untuk kita semua Tapi bila dia susah Dia sakit Dia kata Allah Cukup Allah untuk aku La ilaha illahu Tiada Tuhan melainkan dia Alayhi tawakal tu Huwa rabbul azim Baca tujuh kali pagi dan petang Tuan pun istiqamah Jangan tinggal MasyaAllah mudahan tu tadi dan Ayat Ayat tu MasyaAllah mudahan Allah SWT terima Hmm, Masya-Allah Allah sayang. Ah ha, masya-Allah Allah sayang semua sekali tuan puan Allah sayang. Soalan apa tadi? Ah ha, masya-Allah lah sayang. Hmm, hmm, hmm Allah terima semua. Ha, Iqbal, doa saya jadi kaya macam Ustaz. Saya doa untuk ha, soal Iqbal masya-Allah. Tuhan Allah, Allah bagi kaya semua, Allah bagi kaya kaya hati dekat pada Allah. Kaya sebenar, kaya hati dekat pada Allah. Perus hati ha, Ustaz macam mana nak teruskan hidup dengan suami. Sedangkan tak ada perasaan dengan suami ha, Tak ada perasaan hmm, Jadi ha, Belajar dekat diri pada Allah Malam-malam bangun tahajud dua rakaat Setiap malam jangan tinggal ha, Solat sunat dua, enam rakaat setiap hari Solat sunat dua waktu Insyaallah Allah, Allah bagi jalan keluar bagi segala musibah. Kita minta ke Allah. Kadang-kadang kita pun tak mampu nak kawal perasaan, jiwa, fikiran, tapi bila kita minta dengan Allah, Allah akan beri jalan. Banyakkan sujud pada Allah, Allah akan melapangkan hidup kita. Malam-malam nangis, ya Allah, saya tahu engkau sayang pada saya. Saya minta maaf atas kesilapan, kelemahan saya. Kita semua, ampunkan dosa saya, ya Allah, pimpin saya, tunjuk saya. Saya tak tahu apa nak buat. Ya Allah, saya adukan susah sedih saya pada engkau. Ya Allah, tolong saya. Bantu saya. Ceritakanlah. Ya Allah, hamba-Mu ni hadir lagi dengan kedua belah tangan. Yang dengan kedua belah tangan ni pun banyak melakukan kesalahan. Lidah yang minta ni pun banyak bercakap yang salah. Mata ni banyak melihat yang salah. Ya Allah, tapi saya takkan pernah berputus, takkan pernah berputus asa kerana engkau ajar kami. Jangan putus asa. Kami akan terus minta pada engkau kerana engkau lah maha kaya. Ha masya-Allah pon suriani macam nak bersihkan hati. Ha dengan ceramah macam ni banyak-banyak mudah-mudahan Allah bersihkan hati ha dengan kebaikan masya-Allah. Farah Syah ha, Siti Hajar start citer nak buat solat sunat duha. Tapi tempat kerja tak izin tak dapat tak, tak masa tak izinkan. Ha masya-Allah jaga solat fardu waktu. Itu yang paling utama jaga solat fardu waktu. Mudah-mudahan Allah SWT terima Doa dengan Allah Bila kita syukur masa yang kita ada Nanti Allah beri masa yang kita tak ada ha, Masa yang kita ada syukur Hargai dengan buat kebaikan Jaga solat dengan doa Bila kita tak tu Masa tu masa Allah buka jalan untuk kita Allah buka jalan ha, Tumpang kalau tak nak naya kesusahan Minta pada Allah SWT Jadi mudah-mudahan Allah terima semua sekali Jadi tumpang cukup tu malam ni dan terima kasih kepada semua. Maaf tak dapat jawab semua. Dia bergerak laju tulisan-tulisan tu nak tarik. Dia tak dapat dah balik semula. Ya, saya minta maaf semua. Ya, Mudah-mudahan dalam jawapan-jawapan mungkin saya tak sebut secara khusus nama tuan puan. Tapi mudah-mudahan Allah terima soalan tuan puan tu sampai ilham pada orang lain. Atau pada Allah beri ilham pada saya untuk jawab soalan tu secara tak langsung. Mudah-mudahan Allah SWT terima. Amalkan amalan ni. Allah akan selesaikan masalah dunia akhirat. Jadi, terima kasih kepada semua. Saya doa Tuan Puan semua bahagia sampai syurga. Anak soleh-soleha. Saya minta maaf salah-silap. Jangan terlupa saya ada buat program jelajah sekolah ProKid. Atau Tuan Puan nak buat peringkat sekolah. Tuan Puan beritahu cikgu-cikgu, mak ayah. Saya buat program ada buku motivasi pelajar. Satu buku tu RM25. Boleh buat peringkat sekolah. Kalau cukup berapa orang, kita buat peringkat sekolah-sekolah. Banyak so sekolah buat. Ha, jadi tuan hujung suara hari satu hari ha, saya sudilah untuk pergi untuk mak ayah guru-guru alhamdulillah tempoh lepas pada Johor baru saya pergi kelantan mana-mana ha, dapat pergi Masya Allah Jadi Tuan-tuan dan perempuan yang Allah sayangi Nanti tuan-tuan boleh dengar balik video ni Sharekan dengan kawan-kawan lain Invite orang lain Kawan-kawan yang malam-malam belum tidur tuan, tuan invite mereka Untuk dengar Dia boleh ulang balik ni Insya Allah Jadi saya minta maaf pada semua Tuan-tuan Allah beri tuan-tuan bahagia Allah selesaikan masalah Yang ada hajat Allah kabulkan Allah segerakan dengan kebaikan dan rahmat Wa billahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih semua